ada satu ayat, TMJ is a visionary and TMJ is this, TMJ is that. Dengan penuh rendah diri, I think TMJ tak memerlukan sesiapa untuk mempertahankan tuanku. He is TMJ. Yang perlu dipertahan sekarang ialah maruah bola sepak dan maruah negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke episod terkini 176 Keluar Sekejap sama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, hari ini kita ada partner, kita ada rakan strategik, iaitu That's Great Industry Summit 2025 presented by Red One Mobile. Jadi kita akan bincang sedikit sebelum kita mula mengupas isu semasa berkaitan dengan That's Great Industry Summit 2025 yang akan berlangsung pada 17 hingga 23 hari bulan Mei tahun ini di Spice Arena Penang. Ya, sebelum kita pergi lebih mendalam, sebab benda ni berkait, KJ, kita ada core memory kan sebagai seorang manusia ni sewaktu umur muda, kanak-kanak dan sebagainya. Antara core memory saya adalah kemenangan Piala Thomas pada tahun. I was born, I was 7. Oh okay. I was 7. Right. So itu antara memory yang saya ingat lah sampai ke hari ni. KJ pun saya rasa walaupun time tu dah berumur 12 tahun barangkali atau 17 tahun. Stadium Negara, stadium tertutup sebelah Stadium Merdeka. Dan itu kemenangan yang terakhir kita dalam Piala Thomas, walaupun kita menang naib juara mungkin 2-3 kali selepas itu, termasuk waktu saya menjadi menteri di India. Kita kalah dengan Jepun 3-2, tapi yalah, that Thomas Cup was the core memory lah kepada rakyat Malaysia yang berusia 40 ke atas, sudah pasti akan ingat lah. And we have one of the heroes. We do have one of the heroes. The one that got the first game. Yes. First game. Lepas tu after dia, kalau tak silap, abang-abang dia kot won. And then Beng Kiang and Sukit, Chia Sungkit Subengkiang won, took the third. I think that was it lah. We can ask him later. Kita boleh tanya dia. Dan dia waktu semua orang akan tengok TV tu je. Dia tak ada channel-channel lain, tak ada hiburan lain. Memang tak ada, Astro pun tak ada. Tak ada. Semua akan tengok benda tu lah. Zaman tu dah berlalu. Tu dah berlalu. Nostalgia. Okay, so mungkin kita nak perkenalkan tetamu kita pada hari ini yang akan membincangkan berkaitan dengan That's Great Industry Summit 2025, dan juga kita akan ambil kesempatan macam biasa, kita akan bincang juga berkaitan dengan masa depan sukan badminton. Yang pertama yang bahagia, Datuk Jack Koh. Jack Koh adalah pengasas Liga Profesional pertama Malaysia, badminton di Malaysia. Dulu dikenali sebagai Purple League zaman saya juga jadi menteri. Jack sebenarnya selain daripada seorang usahawan, dia adalah junior champion lah. Pernah menjadi men's national champion di peringkat remaja, under 15, under 18, dan selepas itu dia main di peringkat yang lebih tinggi, tetapi pakar regu, doubles. Jack, terima kasih kerana bersama dengan kita di Keluar Sekejap. Dan hero yang kita maksudkan tadi tidak lain tidak bukan yang berbahagia, Datuk Rashid Siddiq. Khabar Datuk? Ya, sihat, alhamdulillah. Datuk Rashid Siddiq, legenda badminton tanah air, pemenang pingat gangsa di Atlanta Olympic Games, pemenang pingat emas di Thomas Cup, dan juga sukan Commonwealth, dan pelbagai pingat di peringkat Asia.
Apa khabar? Datuk dua. Ya, Dua. sihat. Okey, mungkin Datuk Jack, kita mula sikitlah dengan That's Great Industry Summit. Sebelum kita mengupas berkaitan dengan masa depan badminton negara, apa dia That's Great Industry Summit? What is it? Yang akan berlangsung di Pulau Pinang. Saya akan hadir, insyaAllah. Tapi apa dia That's Great Industry Summit? That's Great Industry Summit ni menggabungkan sukan, inovasi dan teknologi berskala ASEAN dalam satu platform besar. Tahun ni istimewa kerana diadakan sempena Malaysia sebagai pengerusi ASEAN 2025 serta meraihkan 100 tahun Persatuan Badminton Pulau Pinang. Satu legasi bersejarah dan dalam dunia sukan tanah air. Disebabkan kita bawa dekat 2,000 orang dari serata dunia to come to Penang for one dinner. So we thought we want to extend the tourism and also more involvement, engagement for everyone, where we can do bonding, community with all the ex friends. So we created 8 other key activities where we have aquatic, we have table tennis competition, we have badminton competition, we have pickleball, we have Ini untuk age group ke open? Open. From young to masters. Oh, okay. Yeah, so all the 9 key activities including gymnastic, exhibitors, about 100 exhibitors is coming to Setia Spice. So we are expecting to have more engagement with the community where all our friends don't just come for one day dinner, but that 1 week punya event dekat Penang lah. Okay. Apa yang mencetus inspirasi ni selain daripada 100 tahun itu? Ini kali pertama dibuat atau? Ini memang kali pertama dibuat. Yang first when I was invited by the president of Penang Badminton Association to co-chair host this together with him. Then I spoke to Chong Wei about this thing. We want to make it more grand. Then when I got into the background of this 100 years, actually Penang Badminton Association started 9 years lebih awal daripada Persatuan Badminton Dunia BWF and 10 years lebih awal daripada BAM. So maybe because of Penang started 10 years ahead and hence the results of Penang Badminton Association across the era until now, they still have the most performance, most best achievement. They won world champions, they won Thomas Cups, they won many other tournaments including legends like the late Dato' Eddie Chong, Dato' Teh Kiew San. We have Datuk tahu tak sedikit sejarah Penang Badminton Association ni? Sebab kalau tak silap lagi 60 tahun sebelum merdeka, lebih 60 tahun sebelum merdeka. Jadi dia telah pun ditubuhkan dan dia macam mana dia organize badminton di Penang pada masa tu Back then, it was started from 1925 during the British colonization. Maybe because they started the game. British bawa sini. British bawa, and then also British went to India. So that is along the way lah. Whether badminton started from India ke badminton started from Penang. Okay. Tapi dia satu institusi kolonial lah ataupun organisasi yang barangkali dipacu oleh penjajah pada waktu itu pada 1925. Okay, balik kepada That's Great. Berapa ramai yang Datuk expect ada di Spice? For now, we have 3,000 confirmed participants for the tournaments. Yeah. And they will bring along about 9 to 10,000 family members, siblings to come and watch and support because a lot of them are juniors and also some are masters. They bring their family and friends and kids. Besides that, we hope we can, through this platform, we can garner more viewers, more people to come and support. Hopefully, we can hit 10 to 12,000 visitors. Yeah, to come and watch. Maybe come and get some sneak peek photos with the legends like Datuk Rashid hadir nanti. Datuk Rashid Ada, saya datang. Main sekali badminton. Main tu tak pasti lagi sebab Confirm ada yang minta sparring sikit. mungkin ada sikit-sikit lah, tunjuk-tunjuk sikit. Okay. Kalau boleh tanya Datuk Rashid actually, dalam hal macam ni, pesta sukan, pesta yang seperti mana yang dianjurkan daripada pengalaman Datuk, adakah benda ni membantu industri sukan dan badminton secara khususnya? Memang ini sedikit sebanyak dapat membantu industri sukan sebab satu, nak popularkan lagi, nak menarik minat lagi macam younger generation kan, supaya
lebih berminat dekat bidang sukan ni. Sebab memang kalau ikutkan pada sekarang, memang lebih orang budak-budak ni lebih pada gadget-gadget kan. So jadi bila adanya ni, at least sedikit sebanyak dapat tarik minat pada yang budak-budak muda ni. Tok Jack, saya ada satu benda yang saya tertarik, Sports Innovation Challenge. Sebab waktu saya di KBS, saya banyak meluangkan masa bersama dengan Institut Sukan Negara, ISN. Cuba fikir macam mana kita boleh meningkatkan lagi inovasi dan teknologi dalam sukan. Saya rasa zaman sekarang, Datuk Rashid dengan zaman Datuk main, teknologi dia dah banyak berubah lah. Banyak dari sangat. segi sport analytic, dari segi dia boleh ada ISN ada pernah tunjuk saya analisa data game badminton Chong Wei lawan Lindan, berapa banyak kali Lindan hantar ke sini and then what condition Lindan akan guna certain certain smash dan sebagainya. Banyak berubah dah sekarang Datuk Rashid, dia punya analytics teknologi semua ni. Kalau macam zaman saya dulu memang tak ada lah kan. Tapi kalau yang sekarang ni, kalau nak tunjuk yang opponent tu hanya buat smash cross je, boleh tunjuk smash cross. Kalau buat macam dia punya strong point dia kan, boleh tunjuklah spesifik. So dekat situ nanti yang kita tengok, dia banyak bagi belah sini. Macam itulah. So dekat situ kita lagi senang nak analyse dia punya game lah. Apa yang akan ada di Sports Innovation Challenge ni? So this Sports Innovation Challenge actually, it took some time for us to come up with this idea together with Professor Hairo from USM and also our colleagues in ASEAN University Sports Council. We came up with this Sports Innovation Challenge because they told me that there are a lot of students come out with a food tech for sports and for athletes. You can have more longer stamina. You can drink coconut water that is pure, cold press. So that's another thing. And then they came out with some ginger booster. And then they came out with some turmeric drinks and also some sports tech analysis and sports tech. So I thought, wow, USM have a lot of students, and it's good to marry the industry players. Because these 2,000 people that come and attend, mainly they have their own brands, their own businessmen. So I marry this the students with the industry players, with the brands. Maybe there's a platform for them to showcase. They would say, I want to buy your IP, or I want you to continue to develop the R&D for the student. So it's a kind of marriage that we are trying to put both parties together. If we can, we want to continue doing this, and it will be helpful for the industry lah. Yang umum pula, rakyat biasa lah kan, apa yang akan membuatkan mereka nak hadir kepada That's Great Summit ni, Industry Summit ni? Bagi pengunjung pula, kita ada banyak star players macam Datuk Lee Chong Wei, kita ada Kento Momota, kita ada Datuk Rashid Siddiq, dan ramai lagi lah. All the legends from 95 years old, 80, 70, 60, 50 until 10 years old state players. All will be there. That's number one. Number two, we are also doing a Yonex Mega Sales Carnival, where in conjunction with 11/11 and also Black Friday, so they are going to really give a very good deal. So watch out. And thirdly, there will be some souvenirs and some gift and some sneak peeks of photos that you can take, or even autograph from the legends. So this is a once in a lifetime opportunity that the community can go so near with these legends and get to feel them and talk to them lah. Like last time when I grow up, 1992 Thomas Cup champion, I was only 7-8 years old in front of TV. Back then, we always know about Dato' Rashid, Dato' Foo Kok Keong and all these legends, but I never met them until I come to KL when I did Purple League with YB that time. That was like almost 30 years old, my first time meeting them. Imagine, now if we can bring the legends to the community. So, untuk pendengar dan penonton yang mungkin nak mengambil bahagian dengan That's Great Industry Summit 2025, ada dua cara. Pertama, untuk golongan belia yang minat untuk menjadi sukarelawan. Dato' Jack ada pendaftaran sukarelawan dibuka di www.thats-great.com.
boleh menjadi volunteer, betul kan? Ya, betul. Ya, sukarelawan diperlukan. Untuk orang ramai yang ingin hadir sebagai penonton ataupun pengunjung, bagaimana mereka boleh dapatkan tiket dan maklumat lanjut, Datuk Jack? Untuk dapat tickets, you can go to wowtix.com to find out all the packages. We have booth that they can open. We have multiple sports activities. Some of the sports are free. They can just walk in and meet not only badminton star, but also we have pickleball star. We have a swimming great like Jeffrey Ong, ex-Olympian. I saw him recently, tapi tak sempat nak tegur Jeffrey Ong. Itu pun core memory. Bila saya nampak dia, saya terfikir tentang Sukan C tahun 1989. Yeah. So anyway, siapa lagi ada? Besides that, we have of course, pickleball is new. So Pickleball ni kira sukan lah. well, dia main paddle. So dia pandang dia pandang rendah. Dia hina pickleball. Pickleball ni untuk orang tua macam saya lah. Saya boleh main pickleball lah. Then we have the table tennis, ping pong. Ping pong are all the top juniors. And the gymnastics. The gymnasts we have from 20 countries. Gymnasts, the Russians, a lot of young girls, young kids coming. About 700 participants. Wow. So it will be very interesting to check it out. So siapa yang minat dengan sukan dan juga industri sukan, inovasi sukan, That's Great Industry Summit 2025 di arena Spice Arena Pulau Pinang 17 hingga 23 hari bulan November. Dapatkan tiket anda di www.wowtix.com.my. Yeah, and we will see you there. Nanti kita akan kembali cakap pasal That's Great Summit. Boleh kita cakap sikit tentang badminton, boleh tak? Boleh. Tok, Okey. Sebelum itu saya nak tanya soalan sangat-sangat penting pada Tok Rashid. Sebab ini soalan yang tak terjawab daripada saya kecil lagi mengikuti Datuk Rashid dan rakan-rakan sehinggalah pada hari ini. Adakah rambut Foo Kok Yeong itu semula jadi ataupun tidak? Ke dia perm? Rambut dia kebanyakan dia suka perm lah. Dia tak mengaku ke dulu? Tak pernah tanya, tak ada orang tanya. Ramai yang tahu benda tu. Sebab kalau he had this great perm. Yeah, I Foo Kok Yeong punya perm. kalau ni kan rambut dia pacak-pacak tu. Tegak-tegak tu. Gurau-gurau. Okey Tok. Dan Datuk Jack, first soalan kepada kedua-dua. Kalau nak bagi rumusan dalam satu ayat lah, one sentence, keadaan badminton negara pada hari ini, satu ayat, one sentence, Tok Rashid. Kalau keadaan badminton hari ini nampak perkembangan yang bagus, perkembangan yang positif, terutama sekali daripada aspek dia punya kemajuan daripada segi infrastruktur, daripada segi persediaan untuk pemain-pemain, semua cukup complete. Tetapi yang kekurangan sikit daripada segi Keputusan dan kadang-kadang mental pemain tu, especially di bahagian persorangan lah. Datuk Jack. Well, if it's one word, I would say is worrying. I would divide into two. One is the current performance are good on the top tier, where we have Aaron Chia, Sowick, Pearly, Tina, we have Man. All these players are showing good result. That's on the podium side. Whereas from the development side, the junior side is worrying because we used to champion a lot of world junior champions. We win a lot of medals from the juniors. But recent years, our juniors are just worrying. So in the next few years, it will be pain if we don't act now. Tok Rashid, mengulas apa yang Datuk Jack sebut tadi, mungkin ni soal perkembangan di peringkat akar umbi itu sendiri. Ada nampak kelemahan tak zaman sekarang bandingkan zaman dulu? Kalau nak ikutkan zaman dulu dengan zaman sekarang, kalau daripada segi akar umbi, lebih kurang je. Lebih kurang je? Kurang kemajuan lah daripada segi akar umbi. Sebab kalau di zaman saya, pemain-pemain bagus diletakkan di satu sekolah ke apa untuk develop teruskan. So kalau macam sekarang ni, dia lebih kepada persatuan-persatuan lah yang ambil berat tentang
yang pemain-pemain muda ni, Dia dah lebih berpecah ke? Akaumbi ni. Tetapi kadang-kadang persatuan pun tak boleh nak tampung banyak pemain, ramai pemain. Jadi kalau sekarang ni lebih kepada yang private punya club apa semua untuk train pemain-pemain tu. Tetapi kalau pada pandangan saya masih belum cukup lagi lah. Sebab dia tak spesifik untuk kalau pemain tu pemain ada grup yang bagus-bagus tu tak dikumpulkan. Dia kalau sekarang ni lebih pada mengharapkan Persatuan Badminton Malaysia lah untuk kumpulkan dan develop pemain tu. Dia tak ada banyak tempat. Kalau dulu? Kalau dulu kurang pemain tak apa. Kalau sekarang ni pemain dah ramai tapi BM hanya boleh ambil certain pemain je, beberapa pemain je, tetapi yang lebih-lebih tu ramai. So kadang-kadang terbiar-terbiar macam tu. So jadi daripada segi dia punya training apa benda tu semua pun kurang kualiti. Bila kurang kualiti itu yang nampak kurang menyerlah lah. Tok Jack, apa yang Datuk Rashid kata ni, dia sukan ni biasanya dia ada dia triangle lah, dia pyramid. Kat bawah tu ramai. Jadi base dia lebar. Sampai ke puncak tu dia kecil lah. Sebab bukan semua yang akan berjaya. Yeah. Apa yang Datuk Rashid kata, nampak macam puncak pyramid tu disalut dengan emas. Sebab persiapan bagus, Akademi Badminton Negara di Bukit Kiara, segala persiapan memang terbaik lah, tip top. Daripada BM, MSN, ISN, semua support podium lah, podium program. Dan juga program Road to Goal, ya. Tetapi yang merisaukan ni adalah the base lah. The base. Datuk Jack satu sebagai seorang bekas juara peringkat remaja, tetapi juga sebagai pengasas liga profesional dan seorang usahawan yang mengendalikan arena-arena sukan. Boleh mengulas sikit tentang apa yang Datuk Rashid kata? Kat bawah ni dia all over the place lah. Yeah, I agree with the base has been bigger. Semakin ramai orang main badminton, or maybe because there is one Dato' Lee Chong Wei play badminton can become Dato', play badminton can be a millionaire. Not only him, but the 1992 Thomas Cupper are also a millionaire. Then Chong Wei became a millionaire and many more. So these are the top tier. Whereas from the bottom tier, maybe it's time for us to look at talent identification program and tagging them with a ranking, national ranking system. Currently, the Badminton World Federation has a national ranking, has a world ranking system, but not in the country. But the pool of the people playing has grown maybe to a few hundred or few million people. So during our time when we tried to do the Liga Division 1, Division 2, Division 3, we have players that should be in the Division 1. They went to play in Division 3 because of their club. Came from somewhere, some ulu, some kampung that haven't been cungkil lagi lah. So we hope, if possible, very soon Malaysia would have a national ranking system to tag them, TID them. Then we will be able to know this few 100,000 or few million juniors. What are their rank? Whether they are first or they are 10,000, 100,000 or 1 million rank. Mungkin nak meluaskan perbincangan sedikit sebagai satu lagi faktor yang mungkin menyumbang kepada isu di Akaumbi. Mungkin Datuk Rashid boleh tambah jawapan yang 5-10 minit tadi Datuk Rashid dah mulakan, iaitu soal anak muda sekarang ni. Dia mungkin banyak option pilihan lain lah selain daripada bersukan, selain daripada main badminton. Kalau zaman dulu tak banyak option yang lain, memang akan keluar setiap petang dan beriadah dan bersukan. Datuk Rashid rasa tu analisa yang dia bukan analisa saintifik lah, dia analisa kita yang fikir-fikir tengok macam tu kan. Tapi rasanya ada tepat tak analisa itu sebagai salah satu penyumbang kenapa mungkin dari segi Akaumbi tu dia belum menyerlah? Okay, contohlah kalau macam sukan badminton ni, kalau nak maju dia kena training hari-hari. So kalau training seminggu 3 kali tak jadi. Tak jadi. Memang tak jadi. Sebab saya dulu, memang sejarah saya dulu, saya training hari-hari. Bukan kata training hari-hari, main hari-hari. Tak kira lah setengah jam ke 1 jam ke, memang kena hari-hari main. Kalau setakat Senin, Rabu, Jumaat, memang takkan jadi. Sabtu, Ahad je, weekend takkan jadi. Setakat main biasa lah.
Itu kadang-kadang mak bapak pun mainkan peranan yang penting untuk develop anak-anak tu supaya lebih maju lagi. Dan juga satu lagi kena ada center-center yang bagus. Itu sebab kalau macam sekarang ni state. Tapi kadang-kadang state training pun sekali datang ada 30 orang, 40 orang. Macam mana court ada 5 court saja contoh kan 6. Training tu tak cukup. Daripada intensity dia kan. So jadi kalau macam ada spesifiknya yang bagus-bagus tak satu tempat. So jadi dia punya improvement dia lagi cepat. Macam tu lah. Dato' Jack, berkaitan dengan center-center dekat negeri-negeri ni, sebab ramai yang berpendapat bahawa kalau dia punya anak tak dapat masuk ke dalam the elite squad, sama ada di peringkat BAM ataupun di peringkat negeri, laluan untuk dia terus berjaya itu dah memang tak ada lagi dah. Sebab swasta ataupun klub tak banyak yang boleh mendedahkan mereka kepada training dan juga kepada kejohanan. Betul ke? First is just now we mentioned about the national ranking system. Then comes to the club system, where the club system have to be able to commercialize. Now, example, if these kids has been groomed by, let's say, Club A from some other states, let's say in Sarawak. So these sponsors in Sarawak has groomed the kids for 6 years to 8 years. And suddenly these kids now is a national champion. So from the brand in Sarawak, the club, from brand A, when they go to the national team, become brand B. If it is a contradict industry, same industry, let's say Red One sponsors Sarawak, then come to national team, become Celcom, then it will be an issue. So this is something that we have to maybe relook into the entire planning. Maybe it's time for us to relook and replan how to work out. Because if you look at countries like Japan, we look at countries like Taiwan, Thailand, Denmark, they have opened up. The national team can log 8 to 10 tournaments a year, which they think is important for them. For example, World Championship, Thomas Cup, ASEAN Game, SEA Game, Malaysia Open, anything that is important. But maybe the small tournament, for example, like some countries like Peru Open, it's not important for the national team sponsors, but it's important for that particular sponsors. So have to look at overall for us to make improvement. Otherwise, it's difficult for the commercial for the private clubs to be commercially viable. Dato' Rashid pernah terlibat dalam BM dan juga sistem klub. Yeah. Ada peranan tak untuk klub menjadi tempat di mana pemain kebangsaan boleh survive di klub, tapi bila dipanggil boleh juga datang untuk mewakili negara dan menerima segala sokongan, khidmat sokongan yang sama? Boleh, memang boleh. Contoh kalau macam setengah orang cakap bila keluar daripada BM habislah career, terus turun menurun kan. Sebab saya dulu pun pemain BM kan, lepas tu saya keluar buka kelab sendiri apa semua kan. Lepas tu saya boleh dapat ranking world number 1 lagi. So kadang-kadang terpulang pada diri sendiri dan juga dekat dalam kelab tu. Kalau kita dapat training yang bagus, baring yang bagus, semua fasiliti ada apa semua, memang tak mustahil dekat luar tu pun boleh survive, boleh perform. Itu yang penting sekali. Kita punya inilah, kita kena tahulah macam mana nak improvekan game kita. Tak kira kat dalam BM ataupun dekat luar BM. Dato' Jack, so Dato' Rashid kata boleh saja klub berjaya, tapi kena ada the right support lah. Why should company support private badminton club? Ada returns tak? If it's commercially viable, yes, you will have return. But if you have to change, for example, like the case of Lee Zizia, from Victor to go to your next in the national team, that's where it's difficult to embed him in the system and for both to come to a compromise. Hence, the best is to separate out which are important for A, which are important for B. Then it will be commercially viable. KJ dan saya sedang cuba untuk mewawancara satu hari nanti Presiden BAM yang barulah. Mungkin bukan pasal badminton, pasal benda lain. Tapi alang-alang kita bangkitkan benda tu. Apakah peranan BAM sebenarnya dalam, tu mungkin soalan terlalu umum lah. Tapi berbalik pada perbincangan yang kita sedang hadapi ni.
saya daripada luar yang melihat sebagai rakyat biasa, kadang-kadang merasakan bahawa institusi BM tu agak bukan defensif, dia agak posesif. Kalau ayatnya betul, posesif atas pemain-pemain nasional. Adakah itu isu yang perlu pendekatan baru dan BM sendiri lebih terbuka? Exclusive, they have to be inclusive lah. Yeah, rather than because the pool of the student have grown to few millions, but being exclusive means it's only limited to that 100 people. So the ratio of 100 people versus the 1 million is 0.1% or lesser. So maybe it's time to relook into expanding it bigger, the pool. As what we did in the Purple League back then, we saw that instead of when the pool grow bigger, I understand that the national team have another headache, which is the finance need to have more to send them for exposure, to house them, to eat them, and all this will balloon the expenses. But if we can engage make it commercially viable, engage the club system, then everyone else will chip in to support this ecosystem. Then the ecosystem will grow. So rather than just exclusive to 100 people, it is now inclusive of that 1 million people with the proper national ranking system. Yeah. Okey, kita akan break seketika dan kembali selepas ini dalam episod Keluar Sekejap bersama dengan That's Great Industry Summit 2025. Okey, selamat kembali ke episod KS bersama dengan That's Great Industry Summit. Anda boleh hadir pada 17 hingga 23 hari bulan November di Spice Arena Pulau Pinang. Dan untuk mendapati tiket, www.wowtix.com.my. Boleh berjumpa dengan legenda badminton, boleh bergambar dengan ikon badminton seperti Datuk Rashid Siddiq, Datuk Lee Chong Wei, Kento Momota dan ramai-ramai lagi, dan juga mengambil bahagian dalam pelbagai kejohanan, termasuklah kejohanan akuatik, kejohanan pickleball, kejohanan table tennis, pingpong, badminton dan macam-macam lagi. Okey, Datuk Jack dengan Datuk Rashid, kita nak sambung sikit perbincangan kita dengan badminton. Ada banyak soalan-soalan panas. Saya lepaskan dulu soalan tu, so Datuk Jack dengan Datuk Rashid boleh fikir macam mana nak jawab. Antara soalan saya, kenapa kita boleh menang di peringkat remaja kejohanan dunia tapi tak boleh sambung ke kejohanan dunia peringkat dewasa? The latest of course is Jinwei lah. You know why the promise, lepas tu berjaya tapi tak sampai ke tahap yang diinginkan. Itu yang pertama. Kedua, ialah pengalaman waktu saya di KBS, kita masuk final Piala Thomas sekali lagi di India, kalah pada perlawanan kelima, Liu Darren, kalah kepada Jepun. Zaman Datuk Rashid, Jepun ni tak di mana. I mean, you know, they were nowhere. Tapi dah ada kebangkitan Jepun, dah kebangkitan India. What did they do right? What did we do wrong? Dan yang ketiga, doubles tengah top. Tapi where is the singles? Okay. Saya sebenarnya nak masuk ke soalan kedua tu. Mungkin kita kupas soalan kedua daripada 3 soalan provokatif KJ tu. Negara lain lah, macam KJ kata, kebangkitan negara-negara lain kan. Mungkin boleh mula dengan Datuk Jack. Apa yang Datuk Jack rasa ada dalam ekosistem mereka dalam tempoh 20 tahun kebelakangan ini yang mungkin kita boleh belajar? I look at the Taiwan system, the Japan system, the Denmark system is quite interesting. They actually engage. The national team has certain function. Of course, they are the regulatory body. Most of the things are decided by the regulatory body. But of course, they also empower the club system or the companies, private enterprise to thrive within the scope of that they can and can't do.
So that is very promising, because at the end of the day, when the players represent the country, there is only one flag that they are wearing is Malaysia. So whether you are whichever club or whichever companies you are from, it's represent the country. Tok Rashid, India, Jepun, Spanyol. Dulu kita cakap Malaysia, Indonesia, China, paling kuat pun Denmark lah. Itu Betul. je lah empat negara. Okay, kita ambil contoh Thailand lah kan. Thailand. Oh my Thailand. God, Thailand. Kita ambil contoh Thailand. Thailand tu yang macam dia ada single world champion kan, Kun Lawut, lepas tu Ratchanok world champion. Tapi dia bukan dalam national team. Club Dia players. dekat kelab saja. So jadi kelab sana dia orang kuat. Dia develop daripada junior sampai elite apa semua, dia sponsor semua. The kelab tu, quality kelab tu saya rasa sama level ataupun lebih baik daripada di national tu. Tu sebab dia ada capacity untuk jadi juara dunia, lepas tu Olympic pun dapat silver medal, situ. Jadi dia tak mengharapkan national team, national macam Persatuan Badminton Thailand tu, tak ada. Dia ada dia punya bajet sendiri apa semua. Itu kelebihan Thailand. Sama Indonesia pun sama. Indonesia kelab-kelab diorang macam Jarum, Jaya Raya tu semua, dia ada pemain dia sendiri. So jadi bila yang pemain Jarum tu masuk ke national team tak perform, dia balik ke Jarum balik, training balik. So kalau dia bagus, dia masuk balik. Tu. Dia punya sistem macam itu. Tetapi kalau di Malaysia tak ada. Dato' Jack, kita punya sistem very centralized. Very centralized. Dan kita dah biasa dengan centralized system ni. Kan, kalau top player masuk BAM. Kelab ni bukan dilihat sebagai macam Dato' Rashid katalah di Thailand dengan Indonesia. That's where the top players are. Kita punya top player di BAM. Player yang bermasalah ni sila pergi ke kelab. Macam mana kita boleh tukar mentality kita ni? Well, we hope with Dato' Sri Lee Chong Wei's inclusion and our new president's directive, we hope there will be some changes. And Chong Wei did spoke to me about club system. He's very pro on this, and I believe he have spoken to the president himself, Tengku Zafrul, which I think they are quite positive. So we'll be looking forward. Dato' Rashid, soalan saya tadi berkaitan dengan jurang pencapaian di peringkat remaja dan juga di peringkat dewasa. Kenapa ia berlaku? Okay, kalau ikut pada sejarah saya dulu pun junior bagus. Mana kalau bawah 18 apa semua memang bagus. Champion. Tapi bila masuk ke senior level je, alamak, macam langit dengan bumi. Dia punya standard. Itu sebab kalau yang junior, menang World Junior Champion, final World Junior Champion, itu setakat junior je. Bila main dekat open, memang jauh beza. So jadi kadang-kadang pemain-pemain junior ni macam dia World Junior Champion apa semua, dia rasa dah bangga pun semua kan. Jadi daripada training dia pun, dia tak expect bila masuk senior je training dia lagi kena tambah lagi, ganda-gandakan lagi. So dekat situ kadang-kadang dia orang tak prepare daripada segi situ. Daripada segi training dia kena lagi tough apa semua kan. Daripada mentally, physically memang kena well prepared lah kat situ. Saya rasa kat situ dia orang tak expect yang bila masuk senior je susah sangat. Saya rasa kat situ pun ada punca dia kat situ lah. Tadi Datuk Rashid ada sebut awal wawancara ni tentang kekuatan mental. Mungkin berkait juga dalam hal ni lah. Persiapan mental daripada junior masuk ke liga sebenar tu. Ya. Saya nak luaskan perbincangan tentang kekuatan mental ni tu. Sebab dalam sukan bagi mereka yang dalam pertandingan senior sekalipun, Datuk rasa Malaysia ni, atlet-atlet Malaysia ni, badminton ke, sukan lain ke, kita ada sedikit kelemahan tak dari segi kekuatan mental in the moment tu? Bukan kata pemain kita kebanyakan semua mental tak kuat. Mental diorang kuat. Tapi kadang-kadang diorang banyak bagi alasan-alasan. Itulah, inilah, apalah. Kerana kalau pemain yang bagus, kalau dia kalah, dia mengaku dia hari ni dia main tak bagus, lawan lagi bagus. Tetapi kadang-kadang pemain kita bila kalah sebab lain. Sebab hari ni kurang fokus lah, hari ni apalah kan. Kadang-kadang masalah stadium, banyak angin lah apa semua. Itu
itu adalah alasan-alasan yang tak profesional. So kalau kalah, mengaku je kalah. So akan nanti pada permainan akan datang ni akan itu lagi. Sebab tu KJ jadi menteri ada tak bincang pasal hal ni? Sebab saya tahu benda ni mungkin sensitif dan dia tak ada bukti saintifik lah. Tapi anecdotally kadang-kadang crunch time kita macam choke. Ya, sebab tu masa saya di KBS, yalah, hashtag satu perkara, tapi di sebalik hashtag tu memang ada gerak kerja dan juga ada dia punya proses yang kita masukkan. Hashtag dia di ISN adalah hashtag winning mentality. It was actually a work program yang kita develop bersama dengan psychologist. Macam mana nak meningkatkan resilience atlet kita. So ada banyak program yang kita perkenalkan untuk memastikan bahawa mereka ni resilient lah. Maksudnya bila dah down, rubber set down, mungkin jarak dia 5 mata, tapi you don't give up. You still fight. Kalau tengah leading, lepas tu opponent kejar, don't choke. Finish it, finish the job. Tapi benda ni kita boleh ajar dan kita boleh latih. Tetapi Datuk tahulah, sports is on the day lah. Saya ada di situ masa Rio 2016, Visham dengan Wee Kiong, I mean two gold medal points serve into the net. I mean itu sukan lah. Datuk Jack, balik kepada soalan yang mungkin berkait, from junior tak boleh nak pergi ke world champion. What your reason, your analysis? Just now we were talking about the case of Go Jinwei, for example, and also the centralized system. Maybe when the athletes are too young, it is difficult to uproot them from a place that they are used to, because the house that they live is in Penang, for example, and the friends that she has are all people from Penang. The ecosystem, the community are different. Whereas to uplift her from her regular place to a place that is new, to come to KL, so that is something, a challenge. Tapi ni nak jadi world champion tu, takkan nak pergi daripada Penang kepada KL tu pun tak boleh nak. Yes, this is the centralized system. So the centralized system can go for the, not during the puberty period, maybe at the age of 15 or 16. That would be better. But she was uprooted much earlier, at the age of 12 or 13. She already left her hometown. So that growing process of 3-4 years maybe has been somehow thwarted or affected her in certain ways. And many sacrifices by the parents have to be made. The parents have to uproot the works, have to move to KL to live with her because she's still young. So these are the little sacrifices to make her successful. But that ecosystem, when she come here, maybe she doesn't have a genuine friend that she can share what she is not happy about, or what she is facing, her difficulties. So I think, we need to centralize the kids, but at certain age. Not too young, not too old, just nice. Boleh saya nak tanya benda yang lain pula, topik lain sikit KJ dan Datuk Rashid, Datuk Jack, tentang bukan pemain muda ataupun bagaimana masa depan industri sukan, tapi tentang bekas-bekas atlet kita. Datuk Rashid sebagai legenda lah. Saya selalu tertarik KJ tentang kebajikan bekas atlet-atlet kita lah dalam apa saja sukan. Kadang-kadang saya fikir macam kita sebagai rakyat, kita sokong dan kita sorak mereka sewaktu mereka menjadi hero wira. Tapi selepas habis, sebab kerjaya atlet ni dia tak panjang. Banyak yang kita tengok kes-kes di mana tak ada persiapan dari segi mental ke, dari segi kemahiran ke, dari segi ekosistem untuk menyambut hero kita ni selepas mereka dah tamat kerjaya. Saya nak tanya Datuk Rashid, kalau tak terlalu sensitif lah, pengalaman sendiri dan juga mungkin pandangan macam mana kita sebagai satu negara boleh lebih baik dalam hal ini. Memang tak diakui macam bila atlet tu, pemain tu bila dah bersara, memang kadang-kadang diorang tercari-cari apa nak buat sebab masa depan diorang tu kabur. Kecuali pemain-pemain atlet-atlet yang dah berjaya lah. Tu. So kalau atlet-atlet pemain yang kurang berjaya, memang diorang struggle lah. Memang diorang struggle nak cari kerja apa semua. Daripada segi apa, pendapatan pun sebelum tu dia bersukan, ada pendapatan dia kan. Tapi dah lepas tu memang very challenging lah kat situ saya nampak. Sebab yang berjaya, sukan yang berjaya kita nampak Dr. Lee Chong Wei apa semua kan.
baru 10% 20% je yang berjaya. Yang 80% tu Saya rasa ramai. tu 1% kot. Kan? Itu. Betul. Memang susah lah. Dulu masa di KBS, kita mulakan satu program yang dikenalkan sebagai MACE, Malaysian Athletes Career and Education Pathway, bersama dengan Yakib dan juga Kementerian KBS itu sendiri. Bagaimana kita boleh bagi latihan kepada players, pendidikan, or TVET, or latihan keusahawanan kepada mereka. Memang dah ada dan disediakan. Cuma saya suka apa yang Datuk Rashid kata, walaupun benda tu dah ada, tetapi adjustment menjadi seorang atlet kepada dunia pasca sukan ni, dia bukan mudah. Sebagai atlet kebangsaan, segala-galanya disediakan, especially when if you are with BAM or FM, the bigger persatuan sukan, semua A to Z. Tiba-tiba next day selepas bersara dah tak ada dah kan. Betul, tak ada dah. Jadi nak kena fikirlah, nak kena get your own mental preparation. If I may chip in a bit on this post-athlete career program, I mean there are two pathways. One is the government pathway, where all the retired athletes at certain level, maybe Thomas Kappa or a world rank 100 and more better, they can be serap dalam sekolah, education system as a physical education teacher. So they are qualified. They are definitely qualified at least a certificate, a professional certificate like TVET or diploma in sports per se. That's in the government. Or a league system, where the league system, the ecosystem, where you see they can become a team manager, they can become a coach, they can become a support staff for all the leagues. We have so many leagues in the country. Mungkin last daripada saya sebelum kita kembali bagi rumusan That's Great Industry Summit. This is the great singles question lah. Of course Zejia ada kat situ, dan kita sedang berjaya di peringkat regu, sama ada regu campuran, regu wanita, regu lelaki. Nampak okey lah dari segi our top level, our mixed doubles. Tanji dengan Iwe dah menang World Championship tahun ni. Chiaso berada di tangga yang tertinggi sekarang ni. Tina dan Perli pun nampak ada peluang. So itu dari segi the top players lah. Mungkin dari segi dia punya bawah ni kita kena produce lagi. Tetapi yang missing sekarang ni adalah singles lah, acara Datuk dulu kan. Dan bagi saya sebagai seorang peminat sukan, yang saya rasa paling geram dalam tempoh beberapa tahun ni adalah bila Loh Kian Yew menang juara dunia. Syaril mungkin tak familiar Loh Kian Yew ni. Dia budak Penang. And then he left when he was in his teenage years to Singapore Sports School. Became Singaporean, became world champion. Tapi dulu dia lauk aja masa sukan C 2017. Dia lauk aja. Saya ingat saya tengok dia main. This is going to be clipped out. Dia lauk saja. KJ calls Singaporean world champion lauk. Tak dulu. Now of course, he's so mungkin Jack first dan Datuk Rashid. Well, the ecosystem and support services of the entire thing is solely dependent. So I mean, in the association, they divide into two. One is the management team, one other coaching setup. So we don't mix the committee and the professional coaching setup. If these are done correctly, inshallah, I believe Malaysia will have our world champion and we have already a world champion, our Olympic champion soon. Adakah Datuk Jack cuba mengatakan di Singapura sistem itu lebih baik? Well, we are almost there, but we still can improve further. No. The point about Loh Kian Yew is that precisely that. Walaupun saya dengan nada yang joke kata dia lauk dulu, but he improved tremendously. Saya masih lagi ingat 2017 sehingga dia boleh menang. So something is happening right there. Tok Rashid macam mana? Okay. Yalah, Loh Kian Yew ni dia kadang ambil keputusan yang berat jugalah sebab dia nak pergi Singapura kan. Itu umur dia umur 13 tahun dah pergi sana dah. Tapi bila Singapore offer dia tu, dia pun sendiri ada azam
pergi sana dia nak buat yang terbaik. Bukan hanya satu, dia punya education sana bagus kan, dia belajar sambil aktif badminton lah kan. Tapi bila dia dah pergi sana, priority semua kat dia. Bila priority semua kat dia, lepas tu dia betul-betul ada jiwa untuk jadi juara, kat situ lagi senang untuk maju. Tetapi kalau di sini memang masuk BM, training kat BM, tetapi bila dah masuk kat dalam tu dia jadi comfort. Aku dah dekat national, lepas tu aku start kat training je. Azam untuk jadi juara tu kurang. Sebab sekarang kat mana-mana pun sama. Nak training kat BM ke pergi kat Singapore ke apa semua, yang penting pemain tu sendiri. Bila dah bagi semua kemudahan yang bagus, tumpuan dah bagus kat pemain tu, pemain tu sendiri yang berazam untuk jadi juara. Kalau tak ada, bagilah bagilah dia punya kemudahan yang bagus kat pemain tu. Tapi kalau pemain tu tak nak bagi, tak boleh juga. The reports yang saya selalu terima dulu pasal Chong Wei, of course kita selalu rujuk kepada Chong Wei lah. Walaupun pada masa tu dia dah menang pingat perak 2 kali di Olympic Games, dia dah world number 1 dah lama. Tetapi laporan yang saya selalu terima tu, dia di BM pada masa tu, dan dia dah sampai status yang sangat senior lah berbanding dengan player yang lain. Tapi dia antara yang first in last out. Maksudnya kalau practice, dia orang antara yang pertama yang sampai, dan dia one of the last to leave lah. Saya pun pernah jaga dia, saya tahu lah. Dia different level kan tu. Dia different level. Dia daripada dia umur 18-19 tahun, saya dah dengan dia dah kan. Dia punya rutin dia tu, disiplin dia memang tak lari. Dia punya, kalau walaupun dia dah world number 1, dah 6 tahun world number 1, kalau training tu pukul 7.30, pukul 7 dah datang dah. Dia takkan lewat. Lepas tu dia punya rutin dah habis training apa semua, massage dia apa semua, tetap rutin dia tu tetap dia ikut. Kalau setengah top player tu dah habis training tu, cepat-cepat nak balik kan apa semua, dia tak ada. Dia memang apa rutin yang dia kena buat, dia buat. Pagi sama, petang pun sama. Dia tak ada kata, wah aku ada hal tu, aku ada hal ni, tak ada. Apa yang dia dulukan. Itu dia punya betul-betul bukan senang nak ikut rutin macam tu. Sikap dan pendekatan dalam hidup kan. Apa pun kejayaan. Ada satu time tu, balik All England kan. Balik All England, bila sampai touchdown tu, kita nak rehat. Kita coach pun nak rehat juga kan. 2-3 hari. Dia tak ada, coach besok saya nak training. Bila touchdown, sebab training ada next tournament lagi nak prepare contoh 2 minggu lagi apa. Besoknya training. Itu. So dia sebagai top player, bila dia punya thinking macam itu, memang dia pentingkan pada performance. Winning mentality. This is part of the winning mentality. Itu yang tak ada dekat pemain-pemain lain. Tu Jack, mungkin boleh kembali pada That's Great Industry Summit ni. Kita dah bincang banyak benda kan, tentang bukan hanya masa depan industri, tentang soal azam dan mentality, tentang soal kebajikan bekas atlet kita yang telah bersara. Mungkin Datuk Jack boleh one more time fikirkan dan jelaskan bagaimana usaha seperti That's Great Industry Summit ni boleh membantu semua komponen-komponen yang kita cakap tadi tu. That's Great Industry Summit is a platform where menghubungkan orang ASEAN together with all the industry players across different era. So the young from age 10, the state players, until the masters, the seniors, where we can learn across boundaries, across borders. We call it maybe 5-6 era, different era. So of course during zaman saya training dengan zaman coach training dengan zaman lain training, dulu tak ada teknologi, sekarang dah ada emergence of technologies and analytics and AI. So the overall picture has changed a lot. So this industry summit is something that we felt for us to relearn what we don't know and also know what we know. So at least we can differentiate it and filter what are the things that we can improve ourselves, or certain bad habits that we have been doing it, but it can be improved further. So I would like to say this for the note. Kami ingin mengajak semua untuk meraihkan kesatuan melalui sukan, unity through sports. That's Great Industry Summit bukan sekadar acara, tetapi satu gerakan untuk menghubungkan sukan,
inovasi, teknologi dan warisan dalam semangat ASEAN. Mari kita cipta sejarah bersama di Pulau Pinang. Alright, jadi ini dia That's Great Industry Summit 2025. Tiket boleh didapati di www.wowtix.com.my untuk hadir pada 18 hingga 23 November 2025 di Spice Arena Pulau Pinang. Datanglah bersama keluarga untuk menyaksikan gabungan sukan, inovasi dan hiburan yang unik di rantau ini. Saya ada last question. Alang-alang sini saya tengah tengok mata terakhir Dato' Rashid dengan Adi Wiranata. Rothman punya banting semua. Adi Wiranata dia pukul left keluar. That last moment tu apa yang sedang Datuk tengah fikir bila nak serve tu? That last moment tu. Saya fikir saya daripada first point tu saya fikir macam mana nak dapat satu point. Saya tak fikir macam nak menang. Tak, memang nak menang. Sebab ni game match point ni. Bila match point sebab satu dah leading jauh kan. Dah leading jauh, tenang je lah. Tenang 1 point lagi. Sebab kalau kita gabra pun dia punya game jadi lari kan. Tenang je. Service. Macam biasa macam tu. Sebab tiba-tiba kadang-kadang ada setengah 14 sama apa semua. Tiba-tiba kita punya rasa gemuruh, main pun lari. Dia punya itu touch apa semua lari. Tense kan. Datuk masih terfikir-fikir tak? Terngiang-ngiang ke? Ada tak saat-saat tertentu dalam kerjaya Datuk ni? Sorry lah soalan yang macam basic sikit. Yalah, kalau memang takkan puas apa yang kita capai tu kan. Tetapi pada saya dah bersyukur sangat. Sebab saya dapat bagi penuh tenaga saya apa yang saya ada pada sukan badminton, pada negara semua yang saya dapat curahkan lah. Itu saya memang bersyukur sangat. Lepas tu memang saya kalau dalam sukan seboleh-bolehnya saya dapat pingat. Alhamdulillah saya pun dapat pingat walaupun pingat gangsa. Pingat yang tertinggi. Terima kasih Datuk Rashid dan juga Datuk Jack kerana bersama dengan kita di KS pada hari ini, dan terima kasih kepada Datuk Rashid atas segala pengorbanan dan juga sumbangan kepada sukan, terutama sukan badminton negara, menjadi seorang wira, seorang idola kepada generasi muda, termasuklah generasi saya dan juga Syaril. Thank you to Jack also for continuing to push. I know it's difficult club system, tapi kita haraplah dengan kepimpinan baru Persatuan Badminton Malaysia sekarang ni, ada Tengku Zafrul dan juga penglibatan daripada Chong Wei dan rakan-rakan lain, mungkin kita akan dapat melihat juga perubahan-perubahan yang baik untuk sukan badminton negara. Sekali lagi, That's Great Industry Summit 2025 yang akan berlangsung di Spice Arena Pulau Pinang pada 17 hingga 23 hari bulan November. Dapatkan tiket anda. We'll see you there. Selamat kembali ke episod 176 Keluar Sekejap yang dibawa khas bersama dengan That's Great Industry Summit 2025 yang akan berlangsung 17 ke 23 November di Spice Arena Penang. Kita dah selesai bincang lebih mendalam soal industri summit ini dan juga industri sukan dan badminton secara keseluruhannya. Kita kembali ke makanan ruji keluar sekejap, iaitu ulasan isu-isu politik, dan antara benda yang paling hangat sekarang ini sudah tentu berkenaan dengan pilihan raya negeri Sabah KJ yang akan dijalankan pada 29 November sebagai hari mengundi PRN 17 Sabah. Tarikh pengundian awal 25 November. Yang penting sekarang ni yang paling dekat ialah hari penamaan calon pada 15 November. Sebanyak 73 kerusi DUN yang akan dipertandingkan, dan pada minggu sudah ini saya tengok begitu banyak parti-parti yang telah mengumumkan barisan calon mereka, dan ada beberapa benda yang mungkin kita nak bincang soal calon itu sendiri. Beberapa pengumuman-pengumuman yang menarik, antara lain di mana ada 2 calon daripada ahli GRS tetapi bertanding atas tiket PKR.
Ada juga nama-nama yang kita kaitkan dengan Barisan Nasional dahulu, sekarang ni dah jadi calon PKR, termasuk sahabat kita Datuk Yamani Hafiz, anak TYT, Datuk Ruji, satu tokoh dalam antara penjawat awam yang senior dulu KSU. Sekarang ini sudah menjadi calon PKR. Macam mana KJ melihat kita adakah Syahril akan turun ke Sabah untuk membantu mana-mana calon ataupun parti kempen? Setakat ini tidak ada lagi perancangan untuk ke situ. Adakah KJ ada perancangan untuk turun, dan calon manakah ataupun KJ akan membantu calon daripada pelbagai parti supaya spekulasi terus bersambung? Saya akan turun, sudah pasti. Memang ada permintaan. Banyak permintaan daripada rakan-rakan. So saya akan berada di Sabah lah pada tarikh-tarikh yang akan diumumkan nanti. Baik. Kita akan bagi sokongan moral dan sokongan politik kepada sahabat-sahabat lah. Adakah KJ akan beritahu di sini siapakah calon individu ataupun KJ nak buat surprise? Sudah pasti saya rasa Syahril pun kenal ramai yang antara dia sahabat kepada Syahril juga. Those yang close dengan kita lah. Kita macam antara nama yang disebutkan tadi, Jamawi pun bertanding, mungkin sahabat-sahabat lain bertanding untuk JRS. So saya tengah susun, sebab Sabah ni luas, kawasan dia luas, so kita tengah susun dia jadual lah supaya tidak terlalu jarak dia terlalu jauh nanti perjalanan kita. Ya. Tapi ramai yang of course di media sosial, ramai yang buat rumusan yang biasalah, kata Sabah ni penuh dengan ahli-ahli politik yang suka lompat sana sini. Tetapi ini realiti politik di Sabah lah. Sabah ni dia sangat anjal. Daripada dulu lagi sampai sekarang, keanjalan politik Sabah ini adalah DNA politik Sabah. Dan saya melihat bahawa it's just the cost of doing politics in Sabah lah. Used to the flexibility, keanjalan ahli-ahli politik di Sabah yang mungkin akan mengambil platform yang berbeza-beza ataupun berbeza-beza sepanjang kerjaya mereka. Adakah Syahril rasa itu adalah excuse, alasan, ataupun itu adalah reality DNA politik Sabah? Kedua-dua kot bagi saya. Memang realiti, benda tu tak dinafikan. Dia berlaku jauh lebih rancak daripada di Semenanjung. Dan kalau dia berlaku Semenanjung seperti mana di Sabah, saya rasa susah untuk individu yang sangat kerap berhijrah ini untuk survive. Tapi di Sabah tidak mempunyai penalti yang begitu besar. Pada masa yang sama, saya rasa untuk konsisten memang kita kena persoalkan lah kenapa agaknya sebarang kesetiaan kepada parti ataupun jentera dan sebagainya tidak dilihat sebagai satu nilai yang perlu dipertahankan. Dan ini benda yang mungkin orang politik Sabah dan penyokong-penyokong politik Sabah sendiri perlu jelaskan. Apakah dinamika itu satu benda yang boleh dibiarkan sepanjang masa, sebab saya yakin Sabah ke mana-mana ke, kalau sentiasa berubah, maka identiti parti itu sendiri dicairkan lah, by definition akan cair kan. Tapi tak apa, kita bukan dalam episod ni nak judge mereka, kita cuma menganalisa dalam hal ini, dan realitinya begitu banyak yang kes sebegitu yang berlaku. Cuma bila melihat penamaan calon, pengumuman calon, belum penamaan calon lagi, ada beberapa benda yang saya nak bangkitkan lagi je untuk kita ulas. Misalnya berkenaan dengan nampaknya ada masalah sikit dalam Pakatan Harapan Sabah. Sebab dah diumumkan Pakatan Harapan akan menurunkan calon atau menyeraikan calon daripada PKR, daripada DAP, daripada Amanah ada seorang. Dan yang satu-satunya sebelum ni yang tidak diumumkan adalah calon-calon daripada UPKO. United Progressive Kinabalu Organisation, satu parti yang dulu dalam BN kan, tapi kemudian saya rasa 2020 ke 2021 dia masuk ke Pakatan Harapan. Dan hari ni kita rekod, semalam telah diumumkan bahawa UPKO keluar daripada Pakatan Harapan dan presiden mereka pun telah letak jawatan daripada jemaah menteri. Adakah ini satu kemelut yang sangat serius ataupun KJ rasakan biar saja kerana PKR, DAP dan Amanah mungkin pada pengamatan Datuk Seri Anwar boleh maju tanpa memerlukan sebarang kompromi terhadap UPKO ni? Saya rasa kehadiran UPKO dalam Pakatan Harapan adalah penting sebab UPKO mewakili parti pure Sabah yang menjadi komponen kepada Pakatan Harapan.
bila dia keluar daripada Pakatan Harapan, walaupun UPKO ni dia, kalau tak silap saya, di parlimen dia hanya ada 2 kursi lah, Medias dengan Iwan Benedict baru ni letak jawatan sebagai Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Tetapi kehadiran UPKO dalam PH menandakan bahawa PH di kalangan parti-parti komponen PH ada pure Sabahan Parti. Dan bila dia keluar daripada PH, dia membawa satu kesan yang agak serius kepada PH, yang seolah-olah PH ini sekarang ni adalah satu coalition yang datang daripada luar Sabah. That's the message lah, apa yang cuba disampaikan oleh Iwan Benedict sewaktu dia buat keputusan letak jawatan daripada Jemaah Menteri dan keluarkan UPKO daripada Pakatan Harapan. Sebab dia dalam kenyataan yang dibuat oleh UPKO, Setiausaha Agong dia kata ini adalah satu usaha dan isyarat bahawa UPKO adalah parti yang membawa agenda Sabah First. Maknanya dia tak boleh bawa Sabah First di dalam kerangka Pakatan Harapan. Dan clearly apa yang UPKO buat adalah dia baca sentimen di bawah di Sabah sekarang ni yang banyak berkisar kepada hak dan autonomi Sabah. Dia nak cari pejuang kepada hak dan autonomi Sabah. Dia bangkitkan semangat Sabah Base Party, Sabah for Sabahans, Sabah First agenda. Dan dia setengah pihak di Sabah nak bawa naratif bahawa kita harus tolak parti-parti yang ada kaitan dengan Semenanjung lah, apa yang dipanggil sebagai Melaya. So itu the backdrop kepada pilihan raya negeri di Sabah. Saya tak pasti Syaril berkongsi ke tidak sentimen saya tu. Saya kongsi 1% sentimen Sabah for Sabahan, sentimen Parti Malaya, Parti Semenanjung ni bukan istilah yang kita suka dengar mungkin, tapi realitinya begitu. Memang kita dah tahu benda ni berlaku di Sabah dan di Sarawak. Dan waktu kita aktif di politik pun, sepanjang kerjaya saya lebih lanjut, semakin kuat lah saya rasa sentimen tu berlaku berbanding mungkin waktu awal dulu kan. Dan bercakap tentang pentingnya ada parti Sabah tu yang betul-betul Sabah dalam Pakatan Harapan. Mungkin apa yang PH fikirkan, okey, kita ada satu pakatan bersama dengan GRS dan GRS adalah memainkan peranan itu. Pada pandangan KJ, adakah itu mencukupi? Dan kedua, bagaimana kita nak membaca KJ soal pertembungan yang nampaknya akan berlaku antara GRS dan BN? So dia macam satu coalition yang agak longgar di sini. Ya, dia cuba wujudkan satu love triangle, tapi tak berapa berjaya. Love triangle ni antara GRS, Barisan Nasional dan juga PH. Dan triangle ini basically mewakili parti-parti yang juga bekerjasama di peringkat persekutuan. Cuma di peringkat persekutuan ni dia nak kena bagi penjelasan sikit. Warisan pun memberi sokongan kepada kerajaan perpaduan di peringkat persekutuan. Tetapi di konteks Sabah dia lawan. Dia lawan semua ketiga-tiga parti yang lain ni. Dia bertanding semua. Dia bertanding semua. So Datuk Seri Syafiq Apdal punya parti dia akan lawan semua. Ya. Yang kedua, perkara yang perlu kita sampaikan adalah juga UPKO buat keputusan walaupun keluar daripada PH, tapi Datuk Iwan kata dia akan tetap sokong kerajaan Datuk Seri Anwar sehingga habis penggal lah di peringkat persekutuan. So apa yang berlaku di federal dan apa yang berlaku di Sabah memang benda yang agak berbeza. Balik kepada triangle tersebut tadi, GRS telah setuju untuk tidak lawan PH. Maksudnya tidak akan ada pertembungan antara calon GRS dengan PH. Ini atas kertas lah apa yang disebut. Anything can still happen sebelum hari penamaan calon. Tetapi persetujuan yang sama tidak dapat dicapai antara GRS dan juga Barisan Nasional, kan? So akan ada pertembungan antara GRS dan Barisan Nasional. Ini berkaitan dengan satu market dia agak sama, dan kedua ini ada berkaitan dengan sejarah GRS itu sendiri. Sebahagian besar daripada kepimpinan GRS, daripada Datuk Seri Haji Ji, Masidi Manjun sampailah ke peringkat bawah lagi, adalah semua bekas ahli dan juga pemimpin-pemimpin UMNO. Jadi memang ada bad blood lah. Memang ada bad blood antara BN yang dipimpin oleh Mukhtar Radin dan juga GRS yang dipimpin oleh Haji Ji. Dan sejarah tu dia berkaitan dengan personality juga kan KJ. Sebab yang saya lihat agak menjadi rahsia terbuka, open secret, ialah yang tak boleh bersama dengan GRS ni adalah kelompok yang dipimpin oleh Datuk Bong Mokhtar. Betul.
Yang boleh bersama dengan JRS ataupun yang lebih mungkin mesra, yang tidak sangat nak lawan adalah yang dilihat bersama dengan Datuk Rahman Dahlan Betul. dalam Barisan Nasional. Betul. Dan jadi nak menyeronokkan cerita, KJ sedar tak ada satu kemungkinan di sini. Kemungkinan besar iaitu di Dun Tempasuk. Abdul Rahman Dahlan berkemungkinan akan berdepan dengan penyandang kerusi itu Datuk Muhammad Arsyad Bistari, yang merupakan calon daripada GRS. Jadi mungkin Datuk Bong pun dia pandai lah. Dia letak Rahman Dahlan yang dikatakan dekat dengan JRS. Okay, kamu lawan dengan JRS di Dun Terpasuk. So ada game dalam game di situ yang saya rasa mungkin orang yang tak faham benda ni, tak kurang arif, tidak tahu tentang this subtext lah ataupun game dalam game ini. Betul. So kita akan dapat melihat banyak pertemuan mungkin antara BN, JRS, dan of course macam Syaril sebutkan tadi, Warisan dilihat sebagai the main opposition force, tapi tak boleh ditolak juga pengaruh daripada parti-parti lain. Parti Star sebagai contoh, parti-parti yang mewakili KDM. Jadi laporan yang saya terima daripada lapangan di Sabah adalah it's anybody's game right now lah. It's anybody's game right now. Ada yang bagi analisa ringkas, dia kata mungkin di sebelah timur Warisan agak kuat, kemudian di sebelah pantai barat itu kurang sedikit. Mungkin yang kuat adalah GRS dan BNPH. So kita akan lihat sama ada itu benar atau tidak, tapi saya tengok ni akan jadi saingan yang sengit. Dan satu lagi laporan yang saya terima, Syaril, adalah memang sentimen di Sabah, di kalangan pengundi dan juga rakyat Sabah sekarang ni, memang mereka terbawa-bawa dengan sentimen Sabah First, menolak parti Malaya ataupun parti luar. Tetapi saya dapat beberapa laporan yang mengatakan bahawa, and this is interesting sebab dulu pun wujud sentimen ini terhadap Najib, that they quite like PMX. Tetapi dia tak berapa suka pada parti Malaya, but they quite like PMX. Mungkin apa yang cuba dibuat oleh Datuk Seri Anwar selama ini, meningkatkan pemberian peruntukan kewangan kepada Sabah antara yang tertinggi, mungkin bukan antara, memang yang tertinggi dalam sejarah Malaysia, sudah ada kesan. Tetapi they are not according that support to PH, tetapi lebih kepada PMX. Ini selalu sebenarnya persoalan yang sering bermain dalam apa-apa pilihan raya KJ. Adakah seorang pemimpin ikon parti itu, popularitinya bila mengatasi parti, adakah dia boleh dapat tarik kepada parti dia sendiri? Dan dia bergantung. Dia sometimes yes, sometimes no. So kita akan lihat sama ada dalam hal ini ia berlaku atau tidak. Sebagai contoh kita bagi analisa yang lebih mendalam sikit dalam hal ini. Sentimen kepada PMX sangat bagus. Dan contoh baru ni, dia PMX ada buat satu walkabout di Gaya Street di KK. Dan ada seorang ni memang planted lah. Dia pergi tanya soalan berkaitan dengan 40% hak pendapatan yang perlu disalurkan balik kepada Sabah. 40% daripada pendapatan kerajaan persekutuan yang dapat daripada Sabah patut dibagi balik kepada Sabah. Ada keputusan Mahkamah Tinggi yang kita akan kupas nanti. Dan I think macam orang Sabah, walaupun dia tuntut 40%, they recognize that macam PM, he actually took the bait, he stopped dan dia jawab orang tu. Of course kita boleh bincang berkaitan dengan angka yang dipilih, yang disebut oleh PM. PM kata sepatutnya bagi 10 bilion tapi kerajaan bagi 17 bilion. Lepas tu Mamat tu yang nak gotcha moment dengan PM pun, dia kata dia sendiri tak tahu. PM tanya berapa banyak yang you nak, dia kata 40%. What is 40%? Dia pun tak tahu, dan PM dapat sekolahkan dia. Of course kita boleh discuss the figures itself, tetapi nampak macam PM is in a fighting mood dan dia memang bersedia untuk confront lah angka-angka ni. PMX ni memang sentiasa confronting dan kombatif, kita sedia maklum, dan mungkin apa yang KJ cuba sampaikan, yang I guess you are quite right, mungkin orang Sabah setelah bertahun-tahun melihat sebahagian pemimpin cuba mengelak soalan ini, at least dia jawab, dia hormat, dia respect lah, dia iktiraf bahawa PM at least even if they agree or don't agree or they don't fully understand yet, dia boleh hormat bahawa PM sanggup engage dalam hal ini. So compare itu, so sentiment positif PM willing to engage benda ni dengan kita kena akui juga bila contoh PH umumkan calon. Hafiz, kawan kita juga, pernah jadi Ketua Pemuda Sabah,
Tetapi of course bila diumumkan pencalonan ataupun diumumkan Hafiz Zamani Musa sebagai calon, they were comments lah. They will comment. So PH berdepan dengan macam cara kata tadi, the popularity of Datuk Seri Anwar versus reality on the ground untuk PH dan juga keadilan yang sedikit mencabar. Saya nak mungkin kita mula cakap tentang soal 40% ni lah. Sedangkan dah terlajak kita bincang soal itu. Sebelum kita pergi ke merit soalan ini ataupun nak kupas, sebab saya rasa benda ni mungkin satu hari kita perlu bincang dan jemput pakar lagi je untuk kita berdialog dengan seseorang tentang hal ini yang lebih tahu berkenaan dengan butiran-butiran perundangan misalnya. Sebelum ke situ, saya nak komen sikit. Saya tak tahu KJ sedar ke tidak atau lihat tidak satu ucapan yang mungkin berkait apa yang KJ bincangkan tadi soal bagaimana PM mengumumkan bahawa okey, saya dah jumpa seorang, dia soal, saya sebut bahawa kita ambil cukai daripada Sabah lebih kurang 10 bilion dan kita kembalikan 17 bilion. Cuma dalam soal kempen politik ni, kadang-kadang saya tengok ada benda yang sedikit janggal, iaitu PM sebut satu ayat ni. Dia kata, yang dulu saya tak mahu pertahankan. Saya nak jelaskan kerajaan Madani hari ini. Saya rasa tu ucapan yang biasa. Cuma dalam pakatan politik sekarang ni ada Barisan Nasional. Dan saya tak pasti KJ berkongsi perasaan ni atau tidak. Saya rasa sedikit janggal sebab nak kata seolah-olah pentadbiran dahulu, pemimpin dahulu tidak memberikan bantuan yang banyak kepada Sabah. Kurang tepat lah bagi saya, kurang tepat. Misalnya saya cek tadi, dalam ucapan belanjawan 2016, Datuk Seri Najib mengumumkan hampir 30 bilion untuk development ataupun perbelanjaan pembangunan di Sabah dan Sarawak. Dia tak sebut Sabah saja, tapi hampir 30 bilion lah in 1 year in 2016. Pak Lah dulu ada Sabah Development Corridor, 5 billion that I checked. Smaller than maybe 17 billion. Kita kena check 17 billion ni apa. Tapi point saya adalah, apakah perasaan barangkali pemimpin-pemimpin Barisan Nasional bila mendengar seolah-olah benda yang dulu itu salah dan sekarang ni saja yang betul. Seolah-olah nadanya begitulah. Saya faham ini kempen politik, tapi adakah itu nombor satu, apa perasaan mereka, dan nombor dua, adakah boleh backfire sebenarnya? Sebab saya tengok beberapa komen dalam media sosial bila keluar statement tu, orang kata, oh awak cakap sendiri ke, cakap dengan BN ke? Adakah ia boleh memberi kesan negatif? Dia bukan hanya cakap, benda dulu dan sekarang ni harus dielak menjadi hujah. Sebab dia bukan hanya tembak sahabat dalam kerajaan, tapi dia boleh tembak diri sendiri juga. Sebab with all due respect lah, PM Menteri Kewangan kot daripada 92 hingga 98. Waktu tu puluhan juta saja kot yang diberikan. So you were literally the finance minister, right? With all due respect, you were literally the finance minister. So nasihat saya, maybe tone down lah, dial back a bit about dulu dan sekarang. Okay, you can say sekarang adalah terbaik. You can say sekarang adalah dia tak paling attack. tinggi. Saya cuma sebut dia nada lah. Nada dulu saya tak nak bertahan. Tak perlu. Just cakap sekarang ni adalah yang terbaik disebabkan kita sedar bahawa Sabah ada hak, dan Sabah juga, Sabah dan Sarawak juga bukan hanya ada hak, tetapi memang adalah negeri ataupun kawasan wilayah yang mempunyai potensi tinggi untuk dibangunkan, bukan hanya untuk negeri itu sendiri tetapi untuk menyumbang kepada pembangunan negara, full stop. Habis. Gitu. That's what should be done lah. Tapi balik kepada isu 40% ni, Syaril, mungkin ramai yang nak tahu juga berkaitan dengan isu ini. So kita bagi rumusan 63 Sabah menyertai Malaysia dengan jaminan apa yang disebut sebagai jaminan 40% hasil bersih persekutuan yang dikutip daripada Sabah, ya. Daripada tahun 64 hingga 73 bayaran pemberian khas dilaksanakan mengikut formula asal, iaitu 40%. 74 semakan pertama dibuat, tetapi selepas itu tiada semakan baru dijalankan. Tahun 74 hingga 2021 tiada semakan rasmi di bawah perkara 112D menyebabkan Sabah tidak menerima 40% hasil selama 48 tahun. Daripada tahun 2019-2021 selepas politik
Malaysia ni mengalami fragmentasi. Kerajaan Sabah mula menuntut semula hak tersebut. Isu dibawa ke peringkat Kabinet dan juga jawatan kuasa. Perjanjian Malaysia 63 MA63 ada jawatan kuasa Kabinet. Pada tahun 2022, Sabah Law Society telah mengfailkan tindakan undang-undang terhadap Kerajaan Persekutuan kerana gagal menunaikan tanggungjawab perlembagaan. Pada 17 hari bulan Oktober tahun ini, this is the seminal decision lah, ataupun keputusan yang menjadi asas kepada perbincangan kita pada hari ini. Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu memutuskan Kerajaan Persekutuan bertindak tidak sah dan melampaui kuasa apabila gagal menunaikan hak Sabah terhadap 40% hasil persekutuan. Hakim Yang Arif Datuk Celestina Stuel Galit mengisytiharkan bahawa Kerajaan Persekutuan telah melanggar perlembagaan kerana gagal menunaikan hak Sabah terhadap 40% hasil persekutuan selama hampir 5 dekad. Reaksi Perdana Menteri. Perdana Menteri menetapkan bahawa Kabinet akan mengadakan mesyuarat khas pada hari ini 11 hari bulan November. Kita tak tahu apa keputusannya. Kita rakam pada tengah hari 11 hari bulan November, memutuskan sama ada untuk merayu keputusan mahkamah atau tidak bergantung pada nasihat AGC. Ini keputusan yang paling sangat penting, Syaril, sebab as a matter of law, kerajaan kena merayu, ya, supaya Superior Court sama ada Mahkamah Rayuan ataupun Mahkamah Persekutuan boleh bagi interpretasi kepada perkara yang ada dalam Perlembagaan Persekutuan dan kes ini. Tetapi dari segi politiknya nampak tak cantik lah. Timing sangat-sangat kurang bernasib baik. You couldn't have chosen a worse timing for this cabinet decision. Sebab kalau cabinet decide untuk merayu, of course warisan akan kata inilah kerajaan Melaya yang tak menghormati keputusan Mahkamah Tinggi di Sabah dan akan merayu supaya tak perlu bayar 40%. Dan saya dah nampak satu wawancara seorang calon warisan yang mengatakan kalau mereka merayu, kalau Kerajaan Persekutuan merayu, itu adalah isyarat yang mereka tak sokong dan juga tidak adil kerana untuk bawa ke Mahkamah Rayuan dan Persekutuan, Sabah katanya tidak cukup untuk melaksanakan benda tu. Jadi Persekutuan akan menggunakan, seolah mesejnya lah, Persekutuan akan menggunakan the might untuk menang kes ini contohnya. So nak sambung sikit, PM juga mengatakan bahawa isu hak 40% itu akan dirunding semula selepas kerajaan negeri baru dibentuk, selepas saja pilihan raya negeri, dan tidak sesuai untuk buat rundingan sekarang kerana kerajaan sekarang adalah kerajaan penjaga ataupun caretaker. PM mengulangi pendirian kerajaan pusat, iaitu bahawa negeri Sabah kini menerima peruntukan tahunan sekitar 17 bilion ringgit, manakala hasil yang dikutip oleh Persekutuan di Sabah dianggarkan sekitar 10 bilion ringgit sebagai sebahagian daripada penjelasan PM terhadap rakyat Sabah. Maksudnya kutipan daripada Sabah 10 bilion kita bagi kepada Sabah dalam bentuk segala bentuk lah, peruntukan, pembangunan, projek 17 bilion ringgit. Dan PMX juga mengatakan bahawa kerajaan meningkatkan peruntukan khas kepada Sabah. Pemberian khas dinaikkan kepada 600 juta setahun, the highest di bawah kerajaan Madani. So sekarang ni pertikaian dia, Syaril, adalah ada yang pertikaikan pemberian khas dan juga peruntukan biasa adalah lain dengan hak 40% hasil. 40% hasil ini is above and beyond pemberian khas, above and beyond peruntukan biasa, above and beyond everything that you are saying you spend on Sabah, termasuklah projek-projek kerajaan persekutuan, termasuklah gaji-gaji kaki tangan awam, is above and beyond. Itu yang the crux ataupun intipati kepada hujah sekarang adalah adakah ia above and beyond. Tafsiran hasil yang dikutip, Sabah menegaskan hak 40% merujuk kepada hasil tunai, tax-based revenue, bukan dalam bentuk perbelanjaan pembangunan ataupun projek infrastruktur. Itu yang ditegaskan oleh Sabah, dan Sabah kata sepatutnya kerajaan bagi tambahan anggaran about 5.66 billion every year. Just the last point, kedudukan hasil petroleum tidak termasuk dalam 40% ni. Separate. Dalam Akta Pembangunan Petroleum tidak disebut soal 40%. Ini cuma tax-based revenue. Itu tafsiran dan position pihak Sabah. Saya nak tanya dua soalan, KJ. Satu ialah apakah yang perlembagaan cakap dari segi perbezaan antara special grant ini ataupun pemberian khas dan juga hasil. Adakah mereka pun bersetuju atau bunyi je sama seperti posisi Sabah, iaitu dua tu benda yang berbeza, you tak boleh bagi A lepas tu tarik daripada B. Dan soalan kedua yang saya nak tanya dan kita nak bincang ialah
perkataan istilah nilai hasil bersih, net revenue. Adakah net revenue itu bermaksud 10 bilion misalnya yang dikutip daripada Sabah perlu ditolak dengan something dulu? Kalau tidak, kenapa dia ada perkataan bersih di situ, KJ? So soalan yang bagus, dan sebenarnya ada kenyataan daripada bekas Presiden Sabah Law Society Roger Chin diminta supaya Kerajaan Persekutuan jelaskan breakdown of revenue collected from Sabah, repayments under Article 112C of the Federal Constitution, and ordinary federal spending to clarify the state's 40% entitlement. Basically, dia komen apa yang PMX sebut, bahawa kerajaan dah bagi lebih daripada apa yang dia ambil daripada Sabah, tetapi apa yang disebut oleh Roger Chin, federal spending should be treated separately from the government's constitutional obligation to Sabah. Money spent on schools, hospitals, roads, security is part of the federal government's duty to all of Sabah and not part of the 40% special grant owed specifically to Sabah. So mungkin apa yang kalau kita dapat senarai penuh dan kita dapat penjelasan daripada kerajaan, itu sebenarnya adalah net revenue sebab tolak apa yang menjadi perbelanjaan Kerajaan Persekutuan kepada Sabah. That probably is the government's position. The federal government's position. Dan Sabah punya position adalah bukan semua 17 bilion itu yang boleh digunakan lah. Mungkin a fraction, mungkin ada sebahagian. Betul, right. So bagi saya, Syaril, kalau saya berada di tempat Kerajaan Persekutuan, ialah as a matter of law, sebagai satu perkara undang-undang, perkara ini perlu dibawa kepada perlu dirayu. Semua kes pun. Biasanya. Tetapi framing terutamanya daripada warisan dan juga parti-parti lain di Sabah yang membawa parti ataupun agenda Sabah First ini, even the act of merayu itu dilihat sebagai pengkhianatan kepada hak negeri Sabah. Mereka boleh tunda tak keputusan untuk merayu ni? Which I think is tak boleh. Dia kena merayu within a certain time. Selepas 29 November tak pasti bila tempoh dia. Mungkin boleh dilanjutkan, boleh diminta untuk dilanjutkan kepada mahkamah, tetapi kalau diminta untuk dilanjutkan, orang boleh baca lah. Orang boleh baca lah. You are buying time. That's why dan saya rasa dalam kempen ramai yang akan force the matter. Dia akan tanya setiap parti yang bertanding, adakah anda setuju ke tidak untuk rayuan ini dibuat. So dia seolah-olah dah jadi satu keadaan yang mustahil ataupun impossible situation lah, Syaril. Sebab macam saya sebutkan tadi, sebagai perkara undang-undang mesti dirayu. Tetapi kalau the act of rayuan itu sendiri dilihat sebagai satu pengkhianatan politik, macam mana? And you can't blame also warisan daripada menggunakan taktik politik ini. Takkan dia kata warisan janganlah kita politik isu ni. Warisan dia akan take advantage of the situation. Tapi saya rasa dalam tim komunikasi PHGRS khususnya sedang memikirkanlah apakah cara untuk bersilat benda ni. Dan mungkin kalau tanya saya, the combative PMX will come out again lah. Dia akan kata, kamu dulu pun dalam kerajaan tak ada pula bincang. So I rasa that is going to be the line that he has to take. Tapi yang menarik ni, Syaril, daripada dulu lagi bila kita bincang isu pemberian khas ni di peringkat Jemaah Menteri, saya masih lagi ingat even menteri daripada Sabah pun guna ayat yang sama. Saya selalu ingat Rahman Dahlan, waktu tu menteri yang menjaga EPU, akan guna hujah yang sama. Kalau kita ambil semua perbelanjaan kita kepada negeri Sabah dan dia ambil data daripada EPU, masa tu dia jadi Menteri Ekonomi, dia isolate all the spending on Sabah. It's way more than tolak ke tepi lah pembayaran gaji, tapi projek semua ni dia lebih daripada 40% daripada tax revenue from Sabah. So yang kerja cakap takut ramai hilang undi. Takut dia hat-trick nanti kan. Dia dah 2 kali kalah kan. Okay, sorry, kita go. Tapi Arsyad pun tanding juga kan. Ya, betul. Macam mana kerja nak campaign tu? All score draw lah. No score draw lah. You have to go lah. No score draw lah. You can do morning with Rahman and evening with Teruk sangat. Tak pernah ada orang campaign tu. Pagi dengan calon ni, petang dengan calon ni. Okay, so tapi mungkin nak tanya Syaril the soalan yang lagi besar lah kan. Sejauh mana kita melihat ada penyelesaian di hujung terowong ini bersama dengan Sabah dan Sarawak, sebab isu ini akan berbangkit dari masa ke semasa lah. Tuntutan hak
autonomi. Banyak kali kita dah bincang soal Sarawak, apa yang diminta, isu dengan Petronas belum lagi selesai. Dengan fragmentasi politik di peringkat semenanjung ini, adakah ini satu agenda yang akan kekal, here to stay? Bagaimana dinamika akan terus menuntut kerajaan persekutuan terus berunding dengan Sabah dan Sarawak berkaitan dengan hak dan autonomi mereka? KJ, kadang-kadang bila kita dengar analisa tentang politik Malaysia jangka panjang, orang akan cakap macam-macam lah, dari segi adakah kita boleh menaikkan tahap kompetitif ekonomi, adakah akan ada green wave, setengah orang takut tentang soal itu, adakah Malaysia ni akan boleh kekal harmoni antara kaum-kaum yang ada kat semenanjung, biasanya dia sebut begitulah. Tapi kalau tanya saya, benda yang paling risiko sebenarnya dalam Malaysia kalau lihat 30 tahun adalah perkara ini, iaitu hubungan antara Putrajaya dan juga Sabah Sarawak. This is the single biggest risk to the union and to any political arrangement lah dekat Malaysia ni, saya rasa, untuk tempoh berdekad akan datang. Soalannya ialah macam mana? Saya rasa secara ringkas ialah perlu dirunding semula. Formula yang sedia ada, yang sekarang ini ditafsir 2-3 cara, saya rasa sangat sukar untuk mendapat solution yang akan memuaskan kedua-dua belah pihak. Sebab kalau use the strict letter of the law ataupun menggunakan tafsiran yang kita selalu dengar daripada Sabah dan Sarawak, kesan besar kepada kantung kerajaan itu tak boleh dipandang enteng. Sangat besar. Di Sarawak kita dah lihat kesannya kepada Petronas. Di Sabah, kalau menjadi soal 40% dalam tafsiran mereka ini, kalau kita tambah semua, apakah yang akan tinggal untuk kerajaan persekutuan belanja untuk seluruh negara? Tapi sudah tentu bagi pihak Sabah dan Sarawak, ini hak mereka yang daripada awal dah dipersetujui. Kenapa tidak diikut? Kenapa menggunakan kompromi lain ataupun cara lain untuk menggantikan formula ini, iaitu perbelanjaan pembangunannya besar dan sebagainya. Jadi dua-dua hujah ni dia macam beroperasi dalam paradigma yang lain. It's two different types of argument. Dia memerlukan, saya fikir, satu generasi pemimpin Sabah, Sarawak dan Semenanjung dan Putrajaya untuk benar-benar duduk dan capai satu kesepakatan dalam 5-10 tahun akan datang. What is a middle ground? So, I don't know adakah benda itu logik ataupun terlalu idealistik. Tapi if you ask me, it has to be a middle ground, because either extreme ataupun either purist position, I don't think it's tenable. Betul. Middle ground, rundingan semula, tetapi ini akan membuka banyak banyak perkara lama lah. Dan isu dia the political will je. Sebab kita beroperasi dalam election cycle 5 tahun. Sukar untuk mencari mana-mana Perdana Menteri yang sanggup nak buka benda ni lah. But kalau short term, you boleh plaster. Dan saya nak cakap benda yang sedikit controversial lah, tapi saya tak nak apologetic sebagai seorang bekas ahli politik daripada Semenanjung ni, daripada tanah Melayu ni. Saya sokong Sabah dan Sarawak dapat apa saja hak yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia dan perlembagaan, yang adil dan yang telah pun ditetapkan terutamanya oleh mahkamah proses undang-undang. Dan saya harap bahawa Sabah dan Sarawak akan menerima hak yang mereka sepatutnya dapat selama ini. Saya juga minta supaya kalau kita nak cakap soal masa dulu, 10, 20, 30 tahun yang lepas, pemberian ataupun peruntukan itu tidak diberikan kepada Sabah, sebagai contoh, dah 30 tahun lebih tak diberikan pembayaran yang dijanjikan dalam perlembagaan, sekiranya disahkan oleh mahkamah. Saya juga harap bahawa pengundi dan juga rakyat Sabah Sarawak juga boleh tanyalah kepada pemimpin-pemimpin dahulu di negeri-negeri tersebut.
You can get your hak. Saya setuju anda dapat hak. Tetapi apa yang telah berlaku selama ini dan apa yang akan berlaku selepas ini, itu terpulang kepada rakyat Sabah. Yeah, I know the answer will be, no, don't worry about Sabah Sarawak. You give us our money first. We know what to do with our leaders. But do you? Boleh bagi tahu saya bahawa selama 20-30 tahun ini tak pernah ada pemimpin Sabah Sarawak yang sakau duit daripada kerajaan negeri. You tell me honestly. Then we can have a discussion about that. Separate point. Saya rasa point KJ tu keras tetapi ada asas untuk dipertimbangkan oleh orang Sabah lah dan orang Sarawak. Dan bukan tempat kita nak mengajar, tapi something for you to think about your own future. Plus it's an open secret, come on. Tapi something a bit more positive KJ ialah cara mungkin untuk mencapai satu kompromi ataupun titik tengah ialah somehow kita kena yakinkan rakyat Sabah dan Sarawak that we're stronger together. Yes. So betul dari segi letter of the law, letter of constitution, tafsiran yang strict, yang rigid tentang perjanjian Malaysia 63, mungkin mereka banyak betul daripada tak betul. Mungkin ada, kita kena akui. Tetapi ini soal adakah untuk masa depan bersama anda lebih baik ataupun lebih bagus kalau kita lebih kuat utuh kesepaduan ini ataupun tidak. Jadi mungkin hujah itu tak pernah sangat dibincangkan sebab kita rightly I guess we've been obsessing ataupun focusing on MA63 sebab itu hak mereka yang belum dapat selama ini mengikut perspektif mereka. Tetapi for the future, it's not just about what is right dari segi the letter of the law, but what is good untuk semua orang, termasuk orang Sabah dan Sarawak. Dan maybe we need a Semenanjung leader ataupun generasi pemimpin di Semenanjung yang boleh meyakinkan mereka and make the case for why, rather than gaduh, mengajar ataupun tafsiran yang berbeza. Itu boleh berjalan di peringkat perundangan. At the same time, you need to win the political argument. This is a political issue, dia bukan hanya legal issue. So this playing the political argument, saya rasa mungkin yang kita perlukan pemimpin dan generasi pemimpin yang ada kehebatan itu. Baik, kita ucapkan selamat mengundi, selamat berkempen kepada semua calon parti-parti yang akan bertanding di pilihan raya negeri Sabah. Dan kita harap akan ada kerajaan dan kepimpinan negeri Sabah macam Syaril kata tadi, yang setelah segala kempen politik selesai pada PRN Sabah nanti betul-betul boleh datang ke meja rundingan bersama dengan kerajaan persekutuan dan memikirkan apakah cara macam Syaril sebutkan tadi, that we are stronger together. Dan soal pertikaian ni kita dapat satu persetujuan yang adil, yang dapat memberi hak yang sepatutnya dan yang berpaksi kepada satu visi di mana Sabah dan Sarawak adalah sebahagian daripada satu cerita yang lebih hebat, iaitu negara Malaysia yang merdeka dan berdaulat. Betul, tepat sekali. Alright, okay, kita break dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 176 KS. Syaril, sebelum kita bincang topik terakhir kita, saya nak promosikan satu podcast yang diterbitkan oleh KS, iaitu Sejarah Kita. Pasti Syaril mengikuti ataupun tidak Sejarah Kita, dah 4 episod, dan kita sedang cuba mendapat tetamu hangat untuk episod akan datang, Syaril, iaitu seorang pensyarah daripada Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, Profesor Dr. Solehah Yaakob, yang telah pun keluarkan satu hipotesis yang telah menggegarkan dunia, shock the world. Bukan hanya shock Malaysia tapi shock the world.
Tak pasti Syaril mengikuti ke tidak hipotesis beliau yang mengatakan bahawa ketamadunan Rom telah pun belajar pembikinan kapal daripada orang Melayu. Dia mengikuti. Ya, so kita akan jemput dia lah untuk saya harap dia boleh memenuhi jemputan itu. Ya, tapi yang agak mengejutkan Syaril adalah dia ramai pengikut lah. Ramai pengikut. Dan kalau baca di Facebook tu, ramai yang nak percaya dia punya hipotesis. Mungkin ada kebenarannya, mungkin kita rasa macam benda tu bunyi tak betul, tapi kalau dia boleh pertahankan, datanglah ke sofa sejarah kita. Sejarah kita. Ya. Okay. Alright, Syaril, last. Cakap tentang isu yang kontroversi, kita sebenarnya nak bincang benda yang dah lama berlaku, tapi kita tunggu keputusan yang lebih muktamad sebelum kita ulas, iaitu kes FIFA lah. Kerana pada 26 September dakwaan bahawa FAM telah melanggar artikel 22 Kod Tata Tertib FIFA berhubung pemalsuan dokumen dan pemberian kenyataan palsu. Ini berhubung 7 pemain kelahiran luar negara yang dinamakan sebagai warga negara Malaysia, dan bila disiasat, rupa-rupanya ada pemalsuan dokumen dan pemberian kenyataan palsu itu yang telah disahkan oleh FIFA. Siasatan FIFA mendapati dokumen sokongan dipalsukan serta mengandungi makluman tak benar apabila rekod kelahiran asal menunjukkan nenek moyang sebenarnya dilahirkan bukan di Malaysia. Pada 8 Oktober, FIFA dah jatuhkan hukuman disiplin untuk untuk FAM 1.8 juta, RM10,400 setiap orang pemain yang terlibat dan penggantungan 12 bulan untuk 7 pemain tersebut. Dan FAM telah kemukakan rayuan pada 14 Oktober. Kemudian pada 3 November, rayuan FAM dan pemain terhadap keputusan FIFA itu ditolak. Keputusan asal yang saya sebut tadi telah dikekalkan. FAM telah umumkan langkah untuk membawa kes ke Mahkamah Timbang Tara Sukan CAS. Keputusan CAS akan tentukan, tapi rata-rata orang menganggap bahawa itu hanya formality dan sukar untuk membayangkan bahawa keputusan itu boleh terbalik. Dia akan kekal seperti mana yang telah dibuat. Jadi KJ, ini sebenarnya satu isu yang FAM juga ada jawatan kuasa siasatan. Yes, dia ada jawatan kuasa. Tuan Raus, bekas ketua hakim negara, akan mempengerusikan jawatan kuasa siasatan sebenarnya. Ya, jadi itu langkah FAM lah. Selain daripada dia rayu, dia akan buat siasatan. Inilah yang kita harap telus dan dapat memperoleh fakta-fakta dan segala yang telah berlaku. Okay. So KJ, benda ni saya rasa tak keterlaluan kita kata mengaibkan. Dia mengaibkan bukan hanya bola sepak, tapi dia mengaibkan negara kita lah apabila nampaknya even apa yang dicakap oleh FAM pun tidak sangat menafikan soal pemalsuan itu. Saya mengharapkan bahawa ada hujah yang mengatakan bukan pemalsuan, ini salah faham daripada FIFA dan sebagainya. Tapi nampak defense FAM ni lebih kepada it wasn't us, kita tak terbabit dan sebagainya, bukan untuk menidakkan bahawa the fundamental issue ialah dokumen itu adalah palsu dan somebody telah memalsukan ataupun sekelompok pihak telah terbabit dalam pemalsuan, dan itu yang kita nak tunggu jawatan kuasa siasatan itu mencari kebenaran. Dalam perkara itu berlaku, sudah tentu ada figura-figura tertentu yang terkait lah dalam hal ini. Tak lain tak bukan pemangku Sultan Johor sendiri, yang sudah tentu satu figura yang terkenal dalam industri bola sepak. Saya seperti orang lain, nombor satu, kita hormat proses siasatan dan kita harap siasatan itu telus. Kedua, kalau saya boleh cakap dengan penuh hormat lagi je, the only thing I would say is this. Ada beberapa ulasan dan komen-komen dan sidang media yang dikeluarkan oleh FAM yang saya nampak terlalu gairah dan cepat untuk memuji dan mengatakan benda yang tak ada siapa sebut pun, tetapi seolah-olah mahu mengatakan bahawa saya ada satu ayat, TMJ is a visionary and TMJ is this, TMJ is that. Dengan penuh rendah diri, I think TMJ tak memerlukan sesiapa untuk mempertahankan tuanku. He is TMJ. Yang perlu dipertahan sekarang ialah maruah bola sepak dan maruah negara. So when all of these
pihak-pihak yang berkait ni, FAM ke, coach bola ke, tiba-tiba nak up sangat. Dia hanya mengundang spekulasi yang saya rasa tak membantu pun isu ni. Biarlah siasatan tu berlangsung dan kita jangan ada sebarang prasangka. But dengan ayat-ayat macam tu sebenarnya dia menambah prasangka. Jadi saya cuma nak cakap, saya rasa biar, tak perlu dah nak cakap tentang benda ni sebab siasatan tu berlaku dan kita harap siasatan tu terus dan jangan tambah apa-apa ayat yang secara tak sengaja sebenarnya backfire kepada persepsi orang tentang keterusan. Lagipun KJ, TMJ ni kalau nak sebut tentang visionary, tak ada siapa yang nafikan dia visionary. Kita lihat saja prestasi JDT yang jauh ke depan dan itu dah disahkan, itu dah tak ada siapa pertikaikan, tapi tak perlu campur adukkan benda itu dengan isu ini sebab dia tidak membantu mana-mana pihak sekalipun. Syahril, saya pun yalah, ramai yang cakap kenapa kita tak bincang benda ni, adakah kita takut, adakah sebab KJ penasihat belia di Johor ada peranan dulu bersama dengan JDT. Saya rasa tidak, saya rasa kita berani untuk cakap pasal benda ni. Tak pernah kita tak bincang satu perkara disebabkan mungkin Syahril ataupun saya ada kepentingan. We are KS dan kita berani untuk bincang apa saja isu, termasuk isu berkaitan dengan FIFA ini. Dan saya pertamanya, of course, penglibatan pemangku Sultan Johor dalam struktur pasukan kebangsaan diketahui dan telah pun disahkan. Beliau adalah strategis dan juga sumber inspirasi di belakang projek pasukan kebangsaan ini, dan benda ni dah disahkan walaupun tidak ada jawatan rasmi di FAM. Dia bantu dan tidak ada sebab dia tak boleh bantu sebab dia ada connection, dia ada peruntukan, dia ada stature di peringkat pasukan kebangsaan. Tetapi kita sekarang ni ada masalah berkaitan dengan 7 pemain ini, dan masalah ini perlu dilihat dari segi kes dia dan bagaimana kita telah pun sampai ke tahap ini dan apa yang kita nak buat selepas ini. Saya rasa itu yang menjadi perkara yang penting. Dan saya rasa itu pun poin yang disampaikan oleh Pemangku Sultan Johor sewaktu sidang media beliau. He said, now okay, kita nak tengok pandang ke hadapan apa yang akan jadi selepas ini kepada 7 pemain, kepada pasukan kebangsaan, dan apa yang dibuat oleh FAM menubuhkan jawatan kuasa siasatan adalah untuk melihat balik kepada what led to this particular problem here today. Saya nak isolate satu persatu lah, Syahril, supaya pendengar dan penonton jelas tentang apa yang berlaku ya. Pertama, kita kena faham dan ramai dah faham soal peraturan FIFA itu sendiri. Artikel 7 FIFA, pemerolehan kewarganegaraan baharu. Maknanya seorang pemain boleh dapat kewarganegaraan yang baru dan boleh mewakili pasukan kebangsaan negara yang baru itu atas syarat-syarat yang spesifik saja ya. Yang pertama, kelahiran. Pemain itu dilahirkan di wilayah negara Persatuan Bola Sepak yang ingin diwakili. Kedua, ibu bapa ataupun ibu atau bapa kandung pemain dilahirkan di wilayah negara tersebut. So ada ramai pemain yang main untuk pasukan kebangsaan bukan warga negara Malaysia, tetapi oleh kerana salah seorang daripada ibu ataupun bapa mereka adalah lahir di Malaysia, mereka layak untuk main untuk Malaysia. So ada banyak kes di dalam pasukan kebangsaan sekarang. Datuk atau nenek. So FIFA dia naikkan sedikit dia punya salah silah ataupun kelayakan salah silah dia. Bukan hanya ibu bapa tapi datuk ataupun nenek, salah seorang daripada 4 datuk ataupun nenek lahir di negara tersebut, maksudnya dia boleh main untuk pasukan tersebut. Dan tempoh menetap, pemain telah menetap di negara tersebut dalam tempoh minimum sebelum umur 10 tahun, sekurang-kurangnya 3 tahun, antara umur 10 hingga 18 tahun, sekurang-kurangnya 5 tahun. So contoh Sumareh. Sumareh is not Malaysian, tetapi oleh kerana dia menetap di Malaysia sewaktu usia remaja, dia main di sini, dia main untuk KLYS, maka dia mewakili Malaysia pada usia dewasa. So itu syarat daripada FIFA ya. 7 pemain ini kalau tak silap saya, dia memenuhi syarat berdasarkan kepada datuk ataupun nenek. Confirm they were not born here, confirm parents dia orang tak born here, dan mereka pun tidak ada tempoh menetap di sini. Semua orang boleh check dia punya kejaya, memang dia orang tak menetap di sini. Dia layak, kata mereka layak disebabkan salah seorang daripada datuk ataupun nenek. This is the debate lah. So dia punya crux ataupun intipati hujah dia adalah dokumen.
Tadi Syaril kata pemalsuan dokumen. Ramai sebut pemalsuan dokumen. Saya nak play devil's advocate, Syaril. Apakah maksud pemalsuan dokumen ataupun dokumen yang palsu? Surat beranak yang dipalsukan misalnya, tak wujud tapi diwujudkan. Tapi surat beranak tu dikeluarkan oleh Jabatan Pendaftaran Negara. So maknanya what is the forged document here? That's the question. Okay, tolak ke tepi soal Because tak ada orang benda yang mengatakan- dodgy dan sebagainya ni. Tapi when you talk about forged document, what is the forged document? You mean the document mungkin benar-benar keluar daripada sesuatu jabatan yang patut ia keluar, Sebab ada tetapi kenyataan- ialah palsu. No, Ia ada adalah kenyataan daripada Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara yang kata bahawa selepas dibuat proses interview dan sebagainya, Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara berpuas hati bahawa satu kelahiran telah berlaku. He, as the Chief Registrar of JPN, is satisfied that a birth occurred. This is in relation to one of the grandparents of the 7. So dia sebagai KP Jabatan Pendaftaran Negara keluarkan birth certificate. Adakah birth certificate itu palsu? So secara teknikalnya, maknanya kalau pengeluaran itu sebab disahkan oleh Ketua Pengarah itu adalah genuine daripada jabatan, maka dari segi teknikalnya tidak palsu. Yang barangkali mengikut perspektif FIFA palsu ialah cerita itu sendirilah. So apabila dokumen dikeluarkan atas satu cerita yang direka, mungkin bagi FIFA itu adalah dokumen palsu. So saya rasa it's going to come down to that. To prove that it was a lie. To prove that it was a lie. So sekarang ni ada banyak laporan media, ni setakat ini masih lagi laporan media yang pergi cari surat beranak Yang kononnya yang betul yang lah, di original. Argentina dan di tempat lain lah. Holland, kononnya dah ada. So sekarang ni there are 2 documents. Then you can prove which document, if at all, are forged documents. Dan di sebalik cerita forged document itu adalah cerita bagaimana dokumen itu dikeluarkan. Sama ada story itu forged ataupun tidak. You know what I mean, right? Yeah, I know. So dari segi dokumen, mungkin kedua-dua dokumen sah. Dokumen surat beranak daripada JPN sah. Dokumen surat beranak daripada Holland ke, daripada Argentina ke, mana-mana pun sah juga. Dan which on the balance of probability are you likely to believe? Is that what it is? I mean, then we'll come down to how this happened lah. Tetapi that's the crux of apa yang ada di depan KAS sekarang Ya, ni. itu yang akan ditetapkan dari segi perundangan KAS tu. CAS akan tetapkan benda tu. Tapi in the court of public opinion, I Of think course lah. people Of course. Sure, akan cakap for sure. it's clear. For sure. Tetapi kita cuba main dengan legal sekarang ni lah. Forged document. Sebab kalau saya peguam bagi pihak FAM, saya akan kata no, it's not a forged document. Kalau penggantungan ini adalah berdasarkan kepada forged document, which is what is stated there, it's not a forged document. Jadi asas kepada penggantungan tu. So I mean, of course we're picking at legal terms here lah. And langkah ini akan membuka masalah lain lah. Sebab cerita yang macam mana JPN boleh keluarkan So benda mungkin tu. KAS, I don't know if KAS ada kuasa untuk panggil JPN. Dia panggil JPN kata Menteri Dalam macam mana Menteri Dalam Negeri dan Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara boleh keluarkan surat beranak ini, macam mana you berpuas hati bahawa a birth has occurred? Who did you interview? Did you actually interview the grandparents? Did you interview the Player? kampung ataupun kawasan tersebut? Ada orang kenal dia ke tidak? That's going to be an issue. So sekarang ni saya nampak satu isu pada FAM, satu lagi isu pada sebenarnya JPN. Tapi ramai yang lupa isu ni lah, bagaimana JPN telah pun rasa puas hati, iaitu salah seorang daripada nenek ataupun datuk memang lahir di tempat yang dikatakan dia lahir tu. Ya. Dan kalau buka dimensi tu yang saya rasa ada orang akan fikir 2-3 kali lah. Sebab JPN akan terangkan siapakah yang mempengaruhi, apakah yang telah mempengaruhi. If at all. If at all. Dan so sekarang ni saya nampak Menteri Dalam Negeri dan JPN telah pun jawab jawapan teknikal, jawapan selamat. Kita dah puas hati ikut undang-undang, ikut peraturan dan memang sah. Memang sah lah. Tetapi isu sebenar yang orang ramai nak tahu adalah macam mana JPN telah pun buat proses untuk mengesahkan bahawa kelahiran itu berlaku. Sebab minta maaf nak cakap lah Syaril, ramai yang minta kewarganegaraan atas sebab-sebab yang kukuh. Tak dapat. Dan bila Ketua Pengarah JPN boleh kata setelah kita buat beberapa interview, puas hati ada kelahiran berlaku, nampak senang.
Nampak senang. Ya, itu benda yang kita tak bincang tadi lah. Iaitu sebahagian kenapa orang marah selain daripada aib ni ialah isu tu. Kita bincang tahun lepas tentang stateless, tentang bagaimana ramai orang menunggu kewarganegaraan dan mereka jauh pada perasaan kita lebih layak. Dalam hal ini mereka tidak diberikan layanan sebegitu rupa. So kedua yang kita nak bincang Syaril adalah apa yang kita nak buat selepas ini. Sebab apa pun keputusan daripada CAS, Court of Appeal of Sports, dan katalah kemungkinan besar CAS akan mengesahkan keputusan yang dibuat oleh FIFA itu. Di manakah Malaysia dan bola sepak Malaysia pergi daripada sini? Sebab satu adalah dari segi sanction dia. Mungkin kita hilang kelayakan ke Piala AFC. 7 pemain ni of course lah untuk setahun mereka akan hilang pendapatan. Bukan hanya setahun tetapi selepas ini dia ada reputational damage. Siapa yang nak ambil dia selepas ini? Ya, susah selepas melalui penggantungan seperti ini. Dan ketiga, macam mana kita nak kembalikan kepercayaan sokongan rakyat dan juga peminat bola sepak kepada pasukan kebangsaan itu sendiri. Do you have any thoughts about that? Saya fikir benda ni masalah reputasi tentang pemain naturalisasi ni mungkin ada kesan satu generasi kot. Di mana untuk satu tempoh ramai penyokong bola sepak Malaysia akan merasakan tak perlu kita ambil langkah ini sekarang. Sebab dia dah tainted dengan isu ini. Saya sebahagian mungkin daripada pandangan itulah. Kita kembalilah kepada yang sebelum ni. Sebab sekarang ni apa saja pun dia akan membawa kepada kontroversi yang hanya memberi tekanan lebih kepada pemain tu pun. So let's go back But to what about your view of those yang ada clear lineage? Macam Dion Cools. Sure, yeah, I think that's different. Yang memang mak ataupun bapa dia jelas saya rasa itu lahir okay. di Malaysia. Saya rasa itu okay. That's a completely different category saya rasa. So saya rasa yang pertama kita serahkan kepada FM untuk teruskan rayuan ini. That one nobody can stop. Kedua, there will come a point, saya tak tahu bila dan masa bila dan macam mana, proses yang dipertikaikan itu sendiri yang saya sebutkan tadi, which is the act of giving that sijil kelahiran, mesti dijelaskan at some point lah daripada Ketua Pengarah Jabatan Pendaftaran Negara. Dan yang ketiga Syaril adalah katalah 7 orang ni dikenakan penggantungan, Malaysia terpaksa melalui beberapa tahun di mana kita rasa malu di peringkat kebangsaan dan sebagainya. But I hope we do not stop supporting the existing national team players. They're still playing. Ini semua sah. Ini semua pemain-pemain yang tiada apa-apa pertikaian dan masalah. Dan ya, saya faham mereka terpalit dengan skandal ataupun dengan apa yang sedang berlaku. But this is still the national team. There's still a campaign. There's going to be a game soon against Nepal. Saya rasa ramai yang kata tak dah fed up, tak nak pergi dan sebagainya. I think it's going to take time. Trust has been, it seems to have been violated. Tetapi saya harap kita tidak kurang menunjukkan sokongan kita kepada pasukan dan pemain yang sedia adalah. Saya teringat Menteri Pendidikan cakap jangan kacau sekolah kami, jangan ganggu jangan usik sekolah kami. Tapi lain. Apa yang KJ sebut ni lain, nadanya lain. lain. Bukan saya kata jangan usik sama ada di sana ataupun sini. I mean I think the boys still deserve our support. Not their fault. Okay. Kita berakhir di sini. Okay.